Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, sekarang kita live dekat YouTube eh. Okey, siapa Big Seller user? Okey, so kita boleh tengok kita punya live hari ni dekat YouTube. So kalau nak tengok recording, so after this uh, live video tu akan terpapar lah dekat kita punya YouTube punya channel. So untuk hari ni kita ada team MBA. Okey, salah satunya adalah kita ada Coach Fika dekat sini. Okey, Coach Fika dia expert dekat TikTok live. Okay, kita ada Tuan Arif. Okay, Tuan Arif. Dia expert dekat strategis e-commerce ni. Okay, and juga Cik Akmal. Okay, Cik Akmal ni dia lagi expert lah dekat TikTok shop. So, untuk hari ni kita punya topik live kita hari ni adalah strategi inovatif uh, untuk meningkatkan keuntungan di TikTok shop. Okay, so ini adalah berhubung dengan kita punya kempen uh, kolaborasi di mana uh, di antara Big Seller dan juga MBA lah. Okay, so kita buat satu game di mana kita nak setting, kita nak improvekan kita punya uh, penjualan pada bulan Ramadan ni. Okay, so difahamkan besok kita dah start puasa. So hari ni kita nak start game. Okay, so hari ni kita punya fokus, kita nak belajar macam mana kita nak tingkatkan jualan dekat TikTok shop. Okay, so ada jugalah pemenang dia akan dapat juga hadiah daripada MBA sendiri dan juga daripada pihak uh, big seller. Okay, so tanpa melengahkan masa lagi, okay, saya akan menceritakan sedikit lah sebab sedikit tentang Big Seller punya sistem ni apa. Alright, sebenarnya. Okay, so nampak tak saya punya share screen? Okey, yang dekat YouTube tu nampak tak saya share screen? Okey, cantik. Alright. Okey, so sekarang ni saya nak cerita sedikit lah tentang big seller ni. Apa itu big seller sebenarnya? Okey, untuk big seller ni kita kena tahulah apa kenapa kita kena masuk dalam bidang e-commerce ni pada tahun 2024 ni sebenarnya lah. Okey, so Okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey sekarang kita live kat YouTube eh. Okey siapa big seller user. Okey so kita boleh tengok okay, kita live dari dekat men... YouTube. So kalau nak tengok recording so after this. Okey so uh, ini adalah e-commerce market YouTube punya standard paparlah dekat. Okey so YouTube boleh nampak macam apa uh, so, e commerce market So hari ni so, pada tahun 2024 ni. Okay, kuasa, membeli dah, kuasa membeli dah ada. Bila kuasa dah ada, ada so dia orang akan lebih membeli secara, secara online lah. Tuan Aris, Arif. Okay, so, okay, sini. Tuan Dia expert dekat strategi peningkatan daripada 2023 sebanyak jampal. ke 2024 sebanyak 10.72 bilion kuasa. Untuk hari ini kita punya so, adalah kita punya major market lah. Okay, major player. Shopee, Lazada, Uh, Zalora, GoShop Dan juga The Long Shop Okay so ini adalah berhubung okay. dengan so Kita for punya kempen uh, kolaborasi Di mana uh, Di antara Big Seller dan juga MBA lah Okay so kita buat Satu game Di mana Okay so kita bila nak safety, uh, Kita nak improve kan Kita eh. punya uh, Penjualan pada Bulan Ramadan ni Okay so difahamkan Besok kita dah start puasa So hari ni kita nak start game Okay so Hari ni kita punya focus kita ada, belajar ada problem Macam mana uh, ni? kita nak tingkatkan Jualan Dekat di e talk shop Okay So ada jugalah Pemenang dia so, akan dapat juga Ada hadiah daripada NBA sendiri Double ada juga Daripada wala. pihak Apa suara uh, big, seller. big seller Okay So saya tanpa Melengahkan masa lagi Okay Saya akan menceritakan sedikit lah, Sedikit-sedikit Tentang big seller Punya sistem ni apa Alright Sebenarnya Okay, yeah, Saya tengok ni sebab ada double. Okay. Saya difahamkan so, ada double. So, nampak saya screen. Okay, yang dekat YouTube tu. Nampak tak saya share screen? Okay, cantik. Alright. Okay, so sekarang ni saya nak cerita sedikit lah tentang big seller ni. Apa itu big seller sebenarnya? Okay, untuk big seller ni kita kena tahulah apa kenapa kita kena masuk dalam bidang e-commerce ni pada tahun 2024 ni sebenarnya lah Okay, so Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ok sekarang kita live kat youtube eh okay. okay sekarang dengar double lagi tak saya kena setting balik tadi Ah, so, uh, sekarang ni okey. I think uh, apa tuan Akram ada buka Uh, like di YouTube kan? Ada uh, YouTube. Tak ada. Tak, saya check tadi tak ada. Tak apa, tak apa saya. Saya so, okay, kan? Uh, ada. Okay. Sekarang okay. Okey. Kan? Okay. So kalau okey saya sambunglah. Okey. Terima kasih ya, tu hari. Alright. So saya sambung. Okey. So cerita dia sekarang ni kita nak tengok e-commerce punya market lah. So kalau cerita e-commerce punya market kita dah tahu uh, Shopee, Lazada, okey. Uh, Lelong Dog Mind, Shop dan Zalora dan ada lagi uh, kalau TikTok Shop tu kita panggil sebagai uh, social social commerce lah. Alright. So nampak peningkatan dia daripada uh, sebelum ni ke 2024 ni Consumer membeli tu dah ada. Okay, ringgit Malaysia pun dah makin ok so kuasa membeli tu lagi banyak lah berbanding sebelum ni Okay so saya pergi next page hilang pula saya punya space pain. Okey, sekejap. Okay, eh, tak perlu Okay, so nampak kita punya uh, ini adalah daripada statistik big seller sendirilah. So normally apa uh, masalah yang sering dihadapi oleh kita punya e-commerce seller. Okay, salah satunya adalah kita terlebih charge dekat apa ni? Uh, shipping fee cost. Lagi satu kita ada terlalu banyak marketplace yang kita kena handle. Lagi satu inventory kita tak synchronize Okay, so ini adalah normally kita punya big seller punya statistik daripada big seller user sendiri. Okay, ini adalah common uh, problem yang dihadapi oleh, oleh kita punya online seller. Okay, so tak apa. Dalam mas, apa problem-problem ni semua boleh diatasi dengan penggunaan big seller sendiri. Dekat big seller kita boleh track kita punya shipping fee cost. Kita boleh handle semua apa, Uh, seller center dekat dalam big seller saja dan juga inventory kita boleh setting dekat uh, big seller sendiri okey okey tak apa Okay, so dan uh, dan risau sekarang kita ada big seller. Okay, big seller ni dah terkenal lah dekat Malaysia ni sebenarnya. Kita dah ada banyak user. Okay, so kalau dekat Malaysia saja kita ada lebih daripada 100 ribu. Tapi sekarang ni kalau kita kira dekat Southeast Asian punya seller, Jis kita includekan Thailand, Vietnam, okay, Filipin, Indonesia, Malaysia, Singapore dan juga Taiwan. Okay, so ini adalah kita punya uh, market, apa macam mana kita punya market big seller ni dah terlalu besar. Ini kita punya user sahaja dah 580,000 ribu pengguna. Okay, dekat South East Asian sahaja. So big seller ni dah bukan nama yang biasa biasalah lah. Okay, so semua dah boleh pakai. Alright, kita ada free plan juga. So siapa yang masih belum uh, menggunakan boleh try dengan free plan dulu. Okay. So next. Okay. Ini adalah kita punya company punya team lah. Ini adalah big seller punya team. So nampak kita punya team besar. Kita ada customer service. Kita ada marketing punya team. Okay. Kita ada partnership punya team. So dekat sini kita punya apa? Uh, main kita punya adalah kita nak membantu online seller lah. Alright. Sebenarnya kita nak membantu online seller Uh, dalam mencapai satu impian lah di mana kita nak growkan dalam punya bisnes. Okey sebagai online seller kita nak dapatkan sale yang banyak. Okey kita nak keep, untuk handle sale yang banyak dan juga dari dari masa yang sama kita nak bantu dalam pengurusan bisnes tu sendiri. Okey. So dan risau kita semua ada. So ini adalah kita punya current partners. Okay so kita ada Shopee, kita ada Lazada, kita ada TikTok Shop Shopping. Eh okay. ah, TikTok Shop. Okay kita ada Shopify, WooCommerce. Okay, yang lain ni beli-beli Tiki, Sendo, Bukalapak, Tokopedia, JDID, JD Central. Okay, ini semua adalah daripada Southeast Asia lah. So macam ada yang daripada Vietnam, ada yang daripada Indonesia. Okay, so yang biasa kita dengar adalah tiga ni lah. Shopee, Lazada, TikTok Shop. Okay, so Facebook pun ada dekat sini. So kita boleh linkkan Facebook kita dengan big seller sendiri. Okay. So PG Mall, siapa yang pernah dengar PG Mall dan siapa yang menjual dekat PG Mall, kita dah boleh linkkan dekat big seller sendiri. Okay, so basically semua e-commerce platform kita boleh linkkan dengan Big Seller. Okay, so ini adalah kita punya Big Seller ecosystem. Okay, Big Seller ecosystem ni apa sebenarnya? Okay, ah uh, Big ada persoalan lah. Okay, ada persoalan yang tanya Big Seller ni dia handle dari segi apa sebenarnya? Okay, sebenarnya Big Seller ni dia handle daripada awal sampai habis dalam segi pengurusan bisnes tu sendiri. Okay, so boleh nampak kat sini lah dari segi bisnes, stock analysis, order analysis, profit analysis. So kita boleh track kita punya analysis, uh, kita punya bisnes tu daripada big seller sendiri. Okay, dari segi operation, kita boleh buat publishing, kita boleh buat copy listing. Okay, so order fulfillment, supply chain, account permission, store management, okay, data, master data. Okay, data ni yang paling best sebab Okay, normally kalau kita uh, ada banyak, ada pelbagai seller center lah. Kita ada Shopee, kita ada Lazada, ada TikTok Shop. So, data tu dia dah uh, scattered. Okay, dia dah scattered. Dia ada sekejap kat sana. Satu kat sini, satu kat sini. So, kita kena combine kan. Tapi sekarang ni kalau dengan big seller, dia dah combine. Semua jadi satu data je. Okay, so kita boleh buat analisis. Alright, so subscription service. Okay, so external ecosystem ni ah, macam mana? Dia dah linkkan dengan e-commerce platform. Okay, kita ada over apa overseas punya warehouse logistik. Okay. Kita dah linkkan juga dengan financial system. Okay. Siapa yang guna big seller, dia tahulah kita dah boleh, dah boleh linkkan dengan kita punya SQL. Alright. So ini adalah kita punya overall lah big seller ecosystem dari dari atas daripada order processing sampai ke marketing okey sampai ke inventory apa deduction tally kan inventory so semua dah tersedia dalam big seller sendiri okey just kena cubalah dulu okey Okay, so ini adalah kita punya reputation. Okay, dari pada tahun 2022, kita dah proses selebih daripada 600 million order. Okay, 600 million order tu adalah comprises daripada uh, yang 580 ribu tadi tu lah. Okay, yang 2, lepas tu 2022, kita dah proses order yang lebih daripada 5 billion USD. Okay, ini in term of uh, currency lah. Yang tadi in term of orders, yang ni adalah in term of uh, currency. So kita juga big seller sendiri dah dapat satu recognition daripada Shopee. Okay, big seller dapat recognition daripada Shopee di mana kita jadi salah satu high quality partner pada tahun 2022. Okay, 2023 belum keluar lagi. So sekarang kita tunggu 2022, 2022, 2022, 2022 apa, 2022 lah. Okay, so dekat TikTok shop, Ah, okay, so dekat TikTok Shop ni adalah data yang paling baru sekali di mana Big Seller punya aplikasi ni ada yang paling banyak di download dekat TikTok Shop tu sendiri. Okay, so memang siapa pengguna TikTok Shop, siapa yang menjual dekat TikTok Shop dah memang kenal lah dengan sistem Big Seller ni. Okay, so siapa yang belum cuba boleh try check dekat kita punya service provider dekat TikTok Shop tu sendiri, okay. Alright. So macam mana big seller boleh enhance business efficiency ni, efficiency dekat ta pada tahun 2024 ni. Okay. So ini adalah traditional seller lah. Normally kalau seller yang biasa dia buka proses, uh, proses dia dia kena log in set satu. Okay, Lazada, Facebook, Top, Shopee, Shopify. Okay, semualah dia kena buka set satu seller center dan kena proses order. Okay, betul lah. Eh? Kalau dengan implementation big seller, dia just log in satu je big seller. Then dia punya access dekat semua ni. Okay, yang yang saya listkan ni semua adalah yang ada dekat Malaysia lah. Okay, yang lain tu yang tadi macam apa, Tokopedia, uh, Blibli, -Bli, uh, itu semua uh, lain punya lain punya country. Indonesia, Vietnam. Okay, yang ni yang banyak terguna dekat Malaysia. Alright, so ini adalah kita punya big seller feature. Okay, big seller feature. Okay, dekat product feature kita ada scrap product. Okay, kita ada copy listing, kita ada gallery, information linkage, boost management. Okay, siapa yang tahu pasal boost management ni? Okay. Siapa yang tahu pasal boost management ni, dia adalah satu feature yang membantu uh, kita setting autobump. Okay, siapa yang pernah menjual dekat Shopee, dia tahu feature autobump tu yang setiap 4 jam dia tukar tu. Tapi dekat big seller, kita boleh setkan produk, 30 produk, okay, dekat boost management, then dia akan auto tukar je. Okay, so dia akan automatic setiap 4 jam tu. So, kita tak payah nak tengok. So, kita boleh fokus kat marketing. Okay, kita boleh setkan discount promotion, bundle deals. Okay, untuk order management uh, feature di mana kita boleh proses order. Okay, kita boleh buat order entry, return manage, shipping fee manage. Okay, shipping fee, shipping fee manage ni adalah satu feature di mana kita boleh monitor kita punya uh, shipping fee. Okay, kalau kita terlebih cash ke, kalau kita terkurang cash ke. So, semua akan terkeluar dekat Shipping finish. So boleh check. Okay, so Manifest manage adalah satu di mana kita boleh check kita punya manifest, kita boleh setkan gift rules. Okay. Lepas tu kita ada customize shipping label. Okay, customize shipping label ni di mana kita boleh buat label kita sendiri. Okay, kalau biasa berjual kan, kita boleh buat kita punya shipping label sendiri. Ah, uh, kita boleh letak logo, kita boleh design macam mana kita dia punya rupa shipping label tu. Tak payah guna yang standard. Contoh post laju kan. Okay. So kita tak payah guna yang standard. Kita boleh letak. Design kita detail apa yang kita nak letak. Okay. So next adalah inventory management. Okay. So inventory management. Di mana kita boleh buat stock in. Kita boleh buat stock out. Kita boleh set merchant SKU. Okay. Untuk merchant SKU. Ini adalah satu. Uh, inventory di bawah big seller sendiri. Okay. Tak apa nanti saya cerita. In term of merchant SKU. Dan juga push inventory. Push inventory ni. Adalah di mana kita membolehkan. Uh, Kedai-kedai e-commerce ni Dia tolak dekat Dia punya Kita punya merchant SKU Which is kita punya Centralized punya inventory Okay So yang Detail ni kena Lebih mendalam lah Okay So bila ada penolakan Dekat salah satu kedai Okay Let's say kalau Kita jual dekat Shopee So dekat TikTok Shop Dengan Lazada Semua akan tally Okay Itu adalah function Push inventory Alright Then kita ada setting Warehouse Okay So in term of marketing Kita boleh setkan Watermark template Okay, promotion utama. Okay, review management. Review management ni adalah kita boleh set auto reply dekat kita punya pembeli. Jadi kalau ada pembeli yang bagi rating, so saya kata based on based on bintang lah. Okay, satu bintang, dua bintang, tiga bintang, sampai ke lima bintang. So step satu bintang tu kita boleh setkan sepuluh template. Okay, so bila uh, step dua jam big seller akan bantu untuk uh, reply kan kita punya komen uh, tadi, kita punya rating tadi tu, okay, dekat kita punya seller center. Okay, so kita ada setting FB live management dan juga Facebook post marketing. Okay, untuk these two feature di mana kita boleh, let's say satu post lah. Okay, let's say Facebook satu post, kita boleh setkan satu uh, keyword rule. Okay, let's say post tu kita letak satu keyword rule, let's say saya nak contoh lah tu sebagai contoh. So, dia akan trigger big seller untuk hantar uh, messenger dekat that orang yang komen tu. So, dia akan bagi assess cara macam mana kita nak buat order tu. Okay? So, kita boleh setkan keyword sama juga dengan Facebook live. Kalau ada yang tekan keyword tu, dia akan sama juga proses dia akan pergi ke messenger. Alright? Then, dia akan trigger big seller. Alright, next kita ada report and analysis. Okay, untuk report and analysis, kita boleh check kita punya sales uh, monitor, kita boleh monitor kita punya sales which is live lah. Okay, kalau kita buat live, kita boleh tengok kita punya sales berapa banyak. Kita boleh check analysis kita punya sales, invoicing analysis, task analysis dan juga payment reconciliation. Payment reconciliation ni apa? Okay, normally ada yang tanyalah, apa payment reconciliation ni? So normally kalau yang menjual dekat Shopee ke Lazada normally kita tahu uh, macam mana Payment reconciliation ni adalah satu uh, di mana feature kita boleh track kita punya disbursement. Okay, payment disbursement tu. Okay, let's say kalau payment tu dah dilepaskan kepada kita ataupun belum. Okay, so boleh track dengan big seller sendiri. Dia ada term to be released, tak pun yet to be released lah dekat big seller. Okay, kita boleh monitor kita punya store health tak dengan Link accounting software. All right. Okay, so ini adalah cerita pasal inventory so, say, which okay. is So, in total, 23 pieces of t shirts. Now, in Shopee, the balance will be 77 pieces. At this moment, the system will triggered the stock changes. And now the system push the inventory back to warehouse and deduct the stock 100 pieces minus 23 pieces. Now the stock balance in warehouse are seventy seven pieces of T-shirts, and from the warehouse, the system will push the balance quantity to merchant SKU that have mapped with the store SQ and the system will synchronize the inventory on. Okay, so nampak eh? kalau uh, penjualan daripada sat satu kedai which is Shopee ke Lazada TikTok Shop, ada platform so di mana dia akan terus. dekat Merchant SKU. Merchant SKU ni adalah satu centralized punya sistem lah which is daripada big seller so dia akan kan dekat semua marketplace kita sendiri. Okay tak perlulah nak kena restock, tukar-tukar stock semua manual. Alright. So ni feature yang paling orang suka lah. Okay. Okay so lagi satu kita ada juga big seller apps. Okay apa yang kita boleh buat dengan big seller apps ni kita boleh tengok kita punya sales monitor. Okay berapa banyak sales kita buat hari ni ke sebulan ke. So kita boleh track kita ada juga uh, Shipping label scanning Okay Di mana kita boleh Send image to customer chat Kita boleh check order Tak pun kita boleh Buat ship terus Dekat daripada Phone tu sendiri Okay Kita boleh buat uh, Setting inventory On the go juga Sama ada kita nak Apa Tambah stock dek, uh, Stock in ke Tak perlu stock out Tak pun kita nak buat Kira stock out Kita boleh Kira stock out Menggunakan phone Jauh ke Okay So sekarang ni Uh, next adalah kita ada latest news lah. Ini adalah blog. Blog ni boleh tengok juga dekat kita punya web base which is Excelium web base. So semua sama detail-detailer. So tips-tips pasal uh, mengenai uh, penjualan dekat Shopee ke ataupun policy changes ke semua boleh tengok dekat uh, kita punya latest news update dan blog ni. Okay. So lagi satu next kita ada satu button kat sini di mana kita boleh order processing. Okey kalau order processing ni di mana kalau kita receive order online so that's it, kalau kita bukan dekat uh, rumah ke, kita bukan dekat kedai kita boleh tekan pack terus dekat phone tu sendiri. Okey. So kalau yang belum download, kita punya apps boleh try untuk download apps kita ni. Okey. So kalau ada yang belum download, boleh try download and try gunalah. Okey just log in email uh, Big Seller sendiri saja. Okey. Alright, ini adalah kita punya Big Seller package. Okey. Kita macam saya cakap tadi, kita bermula dengan free. Try dulu yang free, then kita upgrade kemudian pun boleh. Okay, tapi kalau tak mencukupi dekat uh, yang free plan, then kena upgrade lah. Kita kena gunakan yang basic. Okay, untuk tahu lebih detail mengenai package ni, uh, boleh PM uh, team saya sendiri. So, apa-apa boleh uh, contact lah. Okay, nanti saya bagikan nombor. Okay, so ini adalah big seller punya social media. Okay, sekarang kita fokus kat dua. Okay, satu is TikTok shop, another one is YouTube. Okay, kalau dekat TikTok shop ni adalah kita membincangkan topik-topik macam uh, policy changes. Okay, kalau ada tips-tips, kita akan cerita dekat TikTok shop tu. So, boleh follow. Siapa yang belum follow, boleh follow. And kalau ada webinar, upcoming webinar semua akan dipaparkan video dekat big seller punya TikTok shop account. And kalau ada yang nak mempelajari, let's say kalau ada yang nak belajar tutorial ke semua, boleh fokus dekat YouTube Big Seller. Okay, semua punya semua video tutorial semua dah ada dekat Big Seller. So kalau ada apa-apa soalan, boleh contact kita punya Big Seller Malaysia which is kita ada team training kat sini dan juga team customer service dekat sini yang boleh membantu semua seller-seller kat sana. Okay? Alright, so ni adalah webinar free classes. Siapa yang tahu big seller, orang boleh memang kita aktif lah buat webinar. Okay, so macam mana nak contact big seller ni? Okay, untuk contact big seller ni, okay, ni nombor dia. Kita, uh, big, uh, big seller Malaysia 011-567-9006 boleh whatsapp je, tak pun call nombor ni dan juga, ataupun boleh datang ke office. Tapi nak datang office tu buat appointment dulu lah. Okay, untuk buat appointment kena ambil nombor tu dan contact dulu dan kita buat appointment macam mana kita boleh arrange. Okay, ini adalah alamat alamat kita dekat Bandar Seri Petaling. Okay, Kuala Lumpur Dekatnya, dekat ni dengan Bukit Jalil. Siapa yang tahu rendah perit belakang tu je. Okay, dan juga siapa yang ada masalah teknikal boleh hantar kat email dekat support at bigseller.com. Okay, so siapa yang belum uh, mendaftarkan diri sebagai big seller user kepada siapalah yang belum gunakan big seller so boleh daftarkan big seller link tu nanti saya ada bagi uh, saya akan bagikan okay. so siapa yang belum boleh daftar alright Okay, itu saja daripada part saya so kalau uh, ada apa-apa soalan boleh apa boleh PM tak pun boleh type dekat komen YouTube ni. So apa-apa nanti saya akan uh, check dan akan reply kan. Okay. So saya nak tanya kita punya speaker kedua. Uh, Arif dah ready ke? Ya? Okay Encik Akram. Puan Akram. Okay. Ha? Uh, semua dah mesti dah tak, tak, dah, tak, sabar ni. Ya, yeah, uh, semua dah tak sabar ni nak nak <laughs> start kelas daripada MBA ni. Ah uh, dah tunggu ni kata uh, Coach Akram ke nak bagi hari ni, kelas hari ni? Oh, <laughs> tak ada, tak sampai tu. Okay, tak apa. Sekarang ni saya pas dekat uh, Coach Sharif lah. Okay, so, so Coach Sharif ada sepatah dua kata mengenai EMBE. Uh, boleh share, share screen lah kalau ada nak share. Alright, terima kasih. Uh, so, suara saya okay ya. Okay, so Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Uh, terima kasih kerana ada, yang mana yang ada masuk live kita uh, welcome lah pada live kita mana yang akan tengok nanti recording uh, you boleh tinggalkan komen atau apa-apa soalan di bawah lah okay. so program hari ini dapat dijayakan dengan kerjasama MDA dan juga Big Seller okay. so mungkin ada yang pernah mungkin ada yang tahu mungkin ada yang tak tahu so saya nak share sedikit lah So kami adalah certified training provider di bawah HRD Corp, MDEC dan Kementerian Kewangan Malaysia lah. Okay, MBA Digital Marketing Academy dan agency lah. Okay, so senior team kami terdiri daripada industry players. So kita yang akan bagi anda training hari ini juga merupakan seorang uh, business owner dan trainer. Okay, yang dah buat sale pun memang dah banyak lah. Okay, dan semua coaches dalam senior team kami mempunyai pun expertise dalam bidang masing-masing, kalau -masing, uh, macam Tiktok shop bukan saya yang dapat lah uh, itu memang kita pas kepada coach Fika uh, dia memang master uh, Tiktok ni dia power lah so. kat okay. situ dan di bawah MBA juga portfolio kami, kami uh, mempunyai pengalaman untuk meneruskan uh, dan coaching bisnes daripada SME okay. founder kecil besar okay. dari sales uh, puluhan ribu hingga ke ratusan ribu sebulan pun ada di bawah klien-klien kami lah Eh, dan juga MBA. Uh, mungkin ada yang pernah join program-program di bawah agensi uh, kami juga adalah pengundang acara yang menjalankan training untuk uh, usahawan di bawah agensi kerajaan seperti Mara Isda, Perda dan lain-lain lah kemas uh, so sangat untunglah untuk anda yang uh, live uh, dalam program-program hari ini is you guys boleh tanya soalan okay? so uh, mungkin ada yang dah kenal mungkin ada yang belum kenal, siapa Coach Fika ni first time dapat tahu okay so Coach Fika ni so saya share sikit lah okay uh, saya dah kenal Coach Fika ni dah lama sebelum jadi trainer lagi saya memang tahu dia memang seorang uh, business on, dah buat business online yang dah memang power, sales dah banyak <laughs> okay memang kalau bab opti, uh, TikTok optimization uh, she's dah uh, memang dia punya pro lah saya sendiri pun banyak belajar dengan beliau uh, untuk TikTok automation ni. So uh, untunglah pada anda semua yang join hari ini. So make sure uh, saya minta uh, pastikan anda semua take note ada buku nota. Okay. Sebab kadang apa yang dalam slide ni tak sama apa yang keluar daripada blog beliau ni. Uh, kadang beliau ni bagi extra Tak ada dalam slide. Uh, jadi make sure anda take note apa yang setiap kata bibit kata yang keluar tu atau ada tuan-tuan memang check lah. Right? <tuan -puan> So, uh, I think I, saya pun tak nak ambil masa yang banyak. Okay. So, mumpul mesti dah tak sabar. So, okay. Dengan ini, saya paskan mic kepada kita trainer kita hari ini, Coach Syafika. Ini persilakan. Alright, thank you Coach Arif. Ah, uh, so, yang lain semua dengar tak suara Fika? Huh, clear tak? Okay, clear. Okay. Alright. So, uh, assalamualaikum semua. Selamat petang. Okay. Uh, selamat petang. Selamat uh, menyambut Ramadan yang akan tiba esok. Okay. So, untuk hari ini uh, dah lama Fika bercuti sebenarnya. Bercuti daripada bersalin. Ah, uh, so, ini kali pertama Fika go live uh, untuk sharing dengan you all semua. Okay, so Fika tak nak bazir masa lah, kita terus sharekan screen. And thank you so much pada sesiapa yang uh, hadir hari ini. So, sekiranya you all ada apa-apa soalan nak tanya uh, tentang apa yang Fika akan sharekan untuk hari ini, uh, you just drop saja komen. Nanti towards the end of the session, uh, kita akan go through Q&A. Alright? Okay, so saya sharekan screen sekarang. Okay. Alright, so untuk uh, petang ni insyaAllah saya akan kongsikan dengan you all semua uh, berkenaan dengan uh, TikTok shop, macam mana nak gandakan jualan anda. Okay, so uh, biasanya sebelum ni saya akan cerita tentang live kan. Semua orang dah tahu dah dekat TikTok, uh, live dan content tu is a must. Okay. ah uh, kalau tak ada tak ada content, tak ada live, tak adalah sales yang berkepak-kepuk tu. Ah uh, biasa kalau sales yang beribu-ribu and even ah uh, pernah eh, dapat sales jutaan eh, untuk ha, um, ini untuk memang seller yang besar lah. Okay. Satu uh, juta dalam masa satu kali live sahaja jadi okay, mungkin tempoh live dia 6 ke 8 jam straight uh, tetapi uh, dia ada elemen lain sebenarnya untuk TikTok Shop ni yang mana kita kena kuasai juga untuk memastikan uh, jualan kita tu kita dapat gandakan selain daripada kita buat konten, selain daripada kita buat live ada elemen-elemen dekat dalam TikTok Shop ni yang kita perlu ambil peduli so insyaallah kita akan sharekan pada hari ini Okay so ini uh, serba sedikit lah sebab tadi pun Coach Arif dah cerita ah uh, So basically Fika memang actively dalam training daripada dekat uh, Singtel lagi Dari 2013 okay, kemudian uh, Fika masuk dalam dunia retailer Okay, uh, masuk dalam dunia retail uh, dan terus rasa nak buat bisnes. Okay, ah uh, so daripada situ bila Fika buat bisnes, uh, Fika rasa apa ni namanya um, dia jiwa jiwa trainer tu dia masih ada okay that's why Fika start dengan uh, Shopee Fika start dengan Shopee bintang sebenarnya dari dalam grup uh, Shopee Uni Malaysia so Fika sharing keep sharing apa yang Fika tahu macam mana Fika buat uh, so sampailah sekarang ni Alhamdulillah kami dah ada team and kami dah memang uh, menjalankan uh, training di pelbagai agensi lah sebenarnya. Ah uh, untuk ni lepas ah uh, ni ni free sikit ni sebab nak puasa kan. Nak puasa biasanya agensi memang tak ada apa-apa training. Ah uh, so come back selepas raya memang jadual kami dah mula tersusun lah. Okey ah uh, so lepas ni kalau kita nak buat ah uh, event ke ataupun nak buat kelas pun kena betul-betul tengok jadual lah. <laughs> uh, ah sebab memang nanti saya akan ke utara insya-Allah lepas raya nanti untuk training dengan agensi. Uh, ha, nanti dah confirm kita announce. Alright, so uh, basically inilah serba sedikit Fika pun tak nak cerita sangat hari ni yang mana dah tengok boleh tengok. Tapi Fika memang actively sharing and Fika memang suka membantu. So uh, you guys boleh saja follow Fika dekat Facebook and sekiranya ada apa-apa bantuan yang you all perlukan uh, kalau Fika free, Fika akan instantly reply lah. Biasa macam tu. Ah uh, you just DM me. Okay? Alright, so untuk hari ni eh, untuk hari ni uh, kita sebenarnya selain daripada yang Fika cakap tadi kan, selain daripada live dengan konten, so actually uh, dalam TikTok shop, so kita ada tiga lagi elemen yang you all boleh conquer tau sebenarnya untuk you all pastikan jualan you all tu naik juga. Okay, uh, seperti yang tadi uh, Tuan Akram bagi tahu kan, uh, kalau TikTok ni adalah kita punya social commerce. Okay, so dari segi social ni adalah live dan content. Itu adalah kita punya social part. Okay, dari segi commerce part pula adalah TikTok shop. Ah, uh, yang mana ini tiga lah. Okay, yang pertama adalah product listing optimization. Okay, yang kedua adalah shop experience score SES. Okay, kepada siapa yang biasa dengar. Dan yang ketiga adalah strategi affiliate Ah, uh, dari segi penjual tu sendiri. Okay. ah uh, jadi ada tiga elemen yang penting yang you all kena kuasai juga untuk you all double up you all punya sales. Okay. ah uh, dan untuk hari ini insya Allah Fika akan kongsikan yang pertama saja sebab rasanya ah uh, timing kita pun agak limited. Ah uh, kalau Fika cerita satu, dua, tiga ni basically empat jam. Ah, uh, I punya half day session akan cerita satu, dua, tiga ni ah uh, untuk hari ni uh, Fika cuba habiskan kalau dapat habiskan product listing optimization ha uh, biasanya Fika lah rasa macam okey-okey je tapi nanti mesti terlajak Okay? alright Okay, so elemen dalam product listing optimization ni ah uh, adalah empat sebenarnya so apa tu product listing optimization product listing optimization ni adalah macam mana you all nak um uh, improve okay ataupun optimize lagi you all punya listing produk tu sebagai seorang penjual. So sebagai seorang penjual ah uh, kadang-kadang ada orang okay ada orang eh kita tak cakap semua ada setengah penjual yang mana mereka hanya uh, apa kita panggil kalau dekat dalam big seller ada satu fungsi yang mana kita duplicate sahaja. Kita punya product title and everything gambar semua kita tekan saja duplicate So uh, produk tu akan terkopi dekat uh, sama ada kita punya platform lain-lain. Uh, Contoh kita punya master platform adalah Shopee. Okay then kita just click saja satu with, with one click kita dah terus uh, convert kita punya total produk dekat dalam another platform macam Lazada ataupun uh, TikTok tu sendiri. Okay, ah uh, which which uh, tak cakap salah tetapi sebenarnya dia setiap platform dia ada dia punya measurement ataupun um, key indicator dia sendiri untuk untuk setiap uh, untuk setiap listing lah. Uh, so dia dia tak kata tak sama tapi uh, dia ada yang berbeza. Okay. ah uh, jadi uh, sesiapa yang mana penjual yang memang automatic copy je nama produk ataupun gambar produk. Uh, so Fika harap sesi ni uh, at least boleh bagi you all insight tentang apa yang you all boleh buat untuk improve you all punya uh, jualan di TikTok Shop. Okay, so first kali adalah title lah. Okay, iaitu tajuk produk. Ini paling penting. Okay, uh, sebab TikTok ni sendiri sebenarnya ah uh, kalau kita tengok kan sesiapa yang bermula awal dekat TikTok sebagai seller Okay, you all akan nampak tau. Ah uh, masa mula-mula sistem TikTok agak cacah marba, agak complicated. Okay, and now kalau you all perasan TikTok is improving dia punya uh, seller platform. Okey TikTok sangat-sangat improve dia punya seller platform sebab itulah ah uh, bila dia dah mula improve seller platform tu ah uh, fee pun dah mula naik. Ah <laughs> uh, itu adalah normal lah. Tapi kita dah tengok banyak improvement dari segi tap tap dekat dalam seller center. Okay, jadi dia pun towards, uh, tu, uh maksudnya serius dalam dia punya e-commerce. Okay, Ah, uh, so mungkin dia masih tak dapat nak capai uh, stabilisation untuk platform uh, like, seperti platform yang dah lama mungkin macam Lazada ataupun Shopee. Ah uh, tetapi kita nampak eh, uh, in increment in the service ah uh, yang TikTok tu bagi sendiri. Okay, satu demi satu. So, product listing ni adalah satu elemen yang memang dia emphasize sekarang. Okay, kalau dulu dia tak emphasize sangat tapi sekarang ada banyak elemen yang dia dah emphasize. So antaranya adalah title, category, okay and then image. Ha, product image tu sendiri. Ha, kalau perasan sekarang product image pun dia dah ada dia punya rules and regulation dia. Ha, kalau sesiapa yang aware lah. Okay uh, and last sekali adalah description. So empat elemen ni adalah elemen-elemen yang penting dalam uh, kita nak improvekan kita punya product listing. Okay. Alamak. alright elemen yang first kali adalah nama produk okey ini adalah elemen yang paling-paling penting okey uh, sebab apa sebab elemen ni uh, menentukan okey uh, carian secara organik dekat dalam uh, platform TikTok tu sendiri okey uh, sebab dekat dalam platform TikTok kan bila kita uh, dia ada search bar once kita ada search bar je uh, keyword tu dah mula jadi penting Okay, keyword tu memang dah penting. Alright, so untuk nama produk kalau ini adalah uh, yang disuggestkan oleh TikTok ataupun yang Fika sendiri suggestkan. Ini sama je untuk format. Format kita akan bermula dengan brand. Okay, cumanya uh, untuk TikTok. Okay, untuk TikTok. Mana-mana uh, pihak yang menggunakan brand. Okay, mesti menggunakan uh, brand uh, authorization letter. Okay, mesti kena ada certification yang mana you memang authorised dealer atau authorised supplier, ah uh, segala-gala yang authorised lah. Especially yang jenis macam big-big brand. Okay, contohnya macam ah uh, maybe Adidas ataupun perfume. And even sekarang ni, company-company um, yang kecil, ah uh, contohnya macam, ah uh, I'm not sure like ni Fika bagi example, ah, uh, uh, maksudnya contoh company yang small medium, SME, ah, uh, macam sendayu tinggi, ah uh, mereka sendiri sudah buat some ah, uh, some sort like authorization letter untuk orang punya agent, so that ah uh, bukan semua orang boleh jual produk orang, okay? and TikTok mengambil kira benda tu, okay? as long as you uh, gunakan brand, you memang kena ada brand authorization letter, okay? ah uh, so kalau you ada brand ada brand lah, so kalau tak ada brand you just ah uh, proceed dengan no brand. Okey kemudian adalah spesifikasi produk lah. Spesifikasi ni lebih kepada konten produk lah. Konten apa produk tu sebenarnya. Ah, Basic tentang produk tu. Kalau baju, baju lah. Kalau contohnya dekat skrin ni pelita raya. apa pelita lah. Itu adalah ah, pelita. Okey. ah, then kemudian kita akan follow up dengan dia punya jenis. Okey dan kemudian adalah fungsi dia. Ah, Ini nanti sekejap lagi masa sesi ah, Fika akan ah, go sesi untuk live terus dekat dekat PC lebih senang kita nampak okey kemudian ah uh, untuk yang huruf-huruf dekat setiap kita punya product title tu gunakan huruf besar pada permulaan perkataan so dia akan nampak kemas dan sebenarnya kalau ikut format dekat dalam TikTok ah uh, TikTok seller sendiri ah uh, memang itulah format yang digunakan okey uh, capitalize cap, cap capitalization on each letter Ah ha, maksudnya uh, first uh, huruf pertama tu memang dia akan huruf besar kan. Kalau you all perasan dekat product attribute pun sama. Ah ha, dekat ciri-ciri produk pun bila dia buat dia punya ah uh, option-option kan. Ha, semua adalah huruf ah uh, yang pertama adalah huruf besar. So kita follow saja. Okay sebab apa sebab algorithm keyword dia format dia, dia dah buat macam tu. Okay, alright. So kemudian, ah uh, yang ni yang selalu sangat orang guna. Walau daripada dekat Shopee, dekat Lazada, sampai lah dekat TikTok pun masih ramai yang menggunakan. Ah uh, walaupun dah ditegah sebenarnya dekat dalam TikTok sendiri. Ah uh, TikTok dia lagi senang. Dia terang-terang bagi tahu dekat kalau you tengok dekat dia punya information board tu, dekat setiap tab kan. Okay, dekat bahagian tab ah uh, nama produk dia dah bagi tahu dah jangan masukkan message promosi. Dia dah masukkan do not include marketing messages. Ha. Okay, so you all tak perlulah sebenarnya nak masukkan message promosi ni macam hot item, best selling, uh, lowest price, apa lagi. Banyaklah jenis message, -message promosi. Sebenarnya tak perlu pun. Membazir you all punya keyword sahaja. Okay. Uh, dan untuk uh, TikTok, okay, untuk TikTok ini antara elemen yang Fika perasan um, pop-up error dia selalu keluar. Okay, keyword yang digunakan tak boleh bertindih. Okay, ah uh, so sekarang, sampai sekarang Fika masih ada masalah sebab Fika memang jual fashion kanak-kanak. Uh, so, perkataan kanak-kanak tu menjadi masalah untuk Fika lah. Okay, so uh, dia tak boleh terima kanak, space kanak tu dia tak nak. Okay, so uh, what I do is Fika kena gunakan sama ada kanak-kanak tu adalah kanak lepas tu letak dua ataupun kanak dash kanak ataupun kanak-kanak tu rapat. Okay, sebab uh, keyword yang digunakan dia tak boleh bertindih. So once kita tin, uh, kita guna keyword yang sama, dekat dalam dia punya product scoring akan jatuh. Percentage scoring produk tu dia akan jatuh. Ah, uh, you all boleh nampak sendiri sebenarnya. Okay, uh, so kalau boleh jangan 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 repeat keyword lah. Senang cerita jangan repeat keyword. Uh, so kalau contoh you all dah guna uh, apa, liter, raya ataupun uh, apa lagi kita guna benda lain lah. Okay, kita guna uh, lampu raya ketupat. Lepas tu, you all guna lampu lip-lap-lip-lap. So, ada dua lampu dah dekat situ. So, sebenarnya itu tidak tidak digalakkan untuk digunakan dekat uh, TikTok lah. Okay. Ah, uh, Fika tak boleh kata tak boleh guna sebab uh, bila you submit, dia still akan approve. Okay, dia still akan approve ah uh, you all punya ah uh, keyword listing tu ataupun listing you all sendiri, dia still akan approve. Cumanya, ah uh, dari segi product scoring tu, dia akan rendah sedikit. Okay. Alright, so sama juga tadi ah uh, tak perlu nak letak emoji. ah uh, URL ini memang tak boleh. Eh. URL memang tak boleh. Okay, so Fika pun tak pasti tapi memang masih ada orang letak kot sebab tu TikTok highlight these things. Okay, tak perlu letak emoji, tak perlu letak URL ataupun simbol. ah uh, simbol smiley ke apa ke tak perlu letak. Okay. Alright, alright. Next. Okay, next eh. ah uh, next, gunakan bahasa target market anda. Ah uh, ini penting dekat dalam TikTok Shop sebab apa? TikTok Shop ni TikTok ni sebenarnya adalah platform social social commerce. Okey kalau platform social commerce ni a uh, dia adalah platform di mana orang bersosial juga. Okey. Ah uh, jadi apa yang macam mana kita nak produk kita tu lebih senang di di attack ataupun lebih senang mendapat tempat dekat dalam hati pengguna-pengguna TikTok ni sebenarnya user TikTok ni kita gunakan bahasa kepada target market kita. So kalau contohnya eh, siapa-siapa yang jual lampu raya. Okay, siapa yang jual lampu raya, uh, target market definitely orang Melayu. Okay, so you all tak perlulah nak kena guna bahasa uh, Inggeris ke tak perlu. Okay, tak perlu guna bahasa Inggeris. Just guna sahaja bahasa Melayu. Sebab memang kita punya target market bahasa Melayu. So kalau let's say yang you jual tu adalah uh, tanglong. Okay, tanglong mungkin uh, kita familiar dengan masyarakat Chinese. So, mungkin masyarakat Chinese, you boleh guna uh, English ataupun uh, Chinese itu, itu sendiri. Chinese letter tu sendiri. Uh, tapi, kalau dekat dalam platform e-commerce, dekat platform e-commerce lebih kepada, uh, apa namanya, lebih kepada English lah. Dia lebih kepada keyword. Uh, biasanya, tak ramai. Tak ramai Chinese, uh, masih ada tapi tak ramai Chinese yang dia punya bila dia nak search tu, dia menggunakan bahasa Cina. Ah ha, jadi kita gunakan bahasa Inggeris. Okay, sama juga kalau you punya target market adalah Indians, ah uh, then you boleh guna ah uh, English ah uh, English atau Malay. Okay, Ah uh, sebab biasanya pun diorang uh, ah masyarakat India dia tidak menggunakan bahasa mereka untuk search and tak ramai pun seller yang menggunakan bahasa ah uh, India punya keyword tu untuk search eh, untuk letakkan produk dia. Okay. So macam tu lah. Itulah maksud gunakan bahasa target market anda. So kalau target market kita adalah universal. Okay. So bahasa apa yang kita boleh gunakan dia adalah bahasa Inggeris lah. Okay. Sebab tu kalau you all perasan ada sesetengah penjual. Okay. Especially penjual-penjual barangan baby. Kebanyakan daripada penjual tu dia akan menggunakan bahasa Inggeris sebab apa sebab baby ni universal semua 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 bangsa akan mencari barang-barang tu tak kisahlah ataupun keperluan ibu mengandung ha keperluan ibu mengandung pun uh, basically basically dia orang akan gunakan bahasa Inggeris okey uh, tetapi eh bila kita cakap pasal ibu mengandung ni kan bila you goes into barang-barang berpantang Okay bila you masuk kepada barang-barang berpantang uh, then dia akan ubah pula you you always nampak dia orang akan ubah language tu dia akan gunakan bahasa Melayu untuk barang-barang ibu perpantang yang uh, orang Melayu pakai, ha, contohnya yang tungku, ha, tapi kalau stokin dia orang akan pakai uh, bahasa Inggris, ha, so begitulah uh, dia gunakan bahasa target market kita, dekat especially dekat TikTok sebab dekat TikTok adalah platform bersosial, okey jadi uh, kita nak lebih dekat dengan user tu okay, melalui produk kita sebab dia tu in one kan. It's a platform, uh, social platform plus uh, e-commerce platform. Uh, jadi kita kena gunakan bahasa target uh, dia orang lah. Okay. Alright. Ha, uh, so ini adalah tips cari anak produk. So uh, sampai sekarang masih ada yang Uh, tak tahu sebenarnya macam mana cara sebetulnya untuk cari nama produk dekat dalam TikTok ni Tak ada yang betul, tak ada yang salah Tapi ini adalah beberapa tips yang you all boleh gunakan untuk cari nama produk khas untuk dekat TikTok sahaja Okay, Fika tak kata salah you all copy bulat-bulat daripada Shopee atau daripada platform lain Tak salah pun, tak ada masalah Okay, uh, sebab sometimes uh, keyword yang you all dah buat dekat Shopee tu memang dah optimize pun Okey uh, apa maksud optimize? Optimize tu maksudnya you pindahlah dekat mana-mana platform sekalipun keyword tu memang keyword yang dah betul. Memang itulah keyword yang orang akan cari, yang orang akan taip bila nak cari. Ah uh, okey kalau dah macam tu memang itu dah optimize dah. So you bubuhlah kat mana pun itulah keyword dia tak payah risau. Okey tetapi sekiranya you all masih ah uh, tak pasti tentang keyword you all sendiri. So antara tips carian nama produk ah uh, nama nama title okey dekat dekat TikTok ni adalah tiga. Okey yang pertama sekali memang kita sedia maklum adalah search bar. Okey sekejap lagi ni ifika akan uh, kita akan hands on. Okey sebab kalau cakap macam ni je you all tak berapa nampak. Okey yang pertama adalah search bar. So yang kedua adalah uh, ada search for. Sekejap lagi ifika tunjuk. Dan yang ketiga sendiri adalah perbandingan pesaing. Okey perbandingan pesaing ni uh, macam biasalah you all compare lah within your competitor apa perkataan-perkataan yang competitor guna okey dan um focus on competitor yang memang dah ada banyak soul count sebab biasanya algoritma akan trigger kepada soul count yang tinggi so jadikan orang yang ada soul count tinggi ni sebagai kita punya competitor untuk kita comparekan keyword kita ada tak keyword dia yang yang keyword yang a uh, pesaing gunakan, kita tak masukkan dekat dalam kita punya title. Ha, okay. ha, so tu adalah pembandingan pesaing lah. So nanti, kalau tak ada mungkin you boleh masukkan. Sebab apa? Sebab dekat TikTok ni yang paling best ni adalah karakter kepada dia punya ah uh, title tu sehingga 255 patah perkataan. Ah uh, kalau dekat TikTok ah uh, kalau dekat Shopee dia 180 saja kalau Fika tak silap. Ha, tapi, uh, tapi ah lebih banyak. Dia dengan Lazada. Lazada pun agak banyak. 200 lebih. Okay. ah uh, so you all pastikan you all masukkan segala-gala keyword yang possible supaya carian organik tu akan lebih meluas. Ha uh, sebab apa? Sebab sometimes kita tak boleh nak ah uh, kita ada sesetengah penjual ataupun ah uh, ada sesetengah penjual lah. Okay dia ada bukan penjual yang besar yang mana boleh ah uh, boleh hire live host ataupun boleh hire content creator. Okey jadi dia uh, dialah buat uh, dialah yang menjual dialah yang packing dialah yang buat content dialah yang buat live segala-galanya ni dia. So ada sesetengah penjual jenis yang macam ni penjual kecil lah. Dia mungkin tak akan dapat cope dengan semua. Mungkin maksudnya uh, kalau dia boleh live mungkin dia tak ada masa untuk buat content. Okey kalau dia uh, boleh buat content mungkin dia tak berbakat dalam buat live. Okey jadi inilah antara cara-cara yang kita boleh uh, improve uh, supaya kita dapatkan jualan yang lebih tinggi. Okay. Alright, so kita pergi dekat potential keyword. Jom kita pergi cari. So Fika stop share dekat sini sekejap. Okay, ah uh, Miss Fika. Ah, sorry, sebelum Miss Fika masuk ke apa ni? Ah, ke apa keyword tu? Uh -huh. Okay Okey, dekat sini ada satu soalan lah Boleh boleh saya selitkan soalan tu sekejap tak? Ah, boleh boleh. Okey, so ada soalan lah dia tanya. Boleh guna bilingual tak? Ah, maksudnya English dengan Malay. Boleh. Ah, itu lebih baik sekiranya kita punya wording tu cukup. Ah uh, sebab dia kan nak guna sehingga 255 patah perkataan sahaja eh 55 huruf sahaja. Ah uh, jadi sekiranya cukup memang boleh. So kita uh, um, contoh target market kita adalah Melayu. So mungkin ah uh, first tu kita fokuskan Melayu punya ah uh, wording kemudian kita follow up by English. So kita akan dapat conquer keyword. Okay <laughs> saya harap menjawab persoalan di situ. Alright. So uh, sekarang ni Fika dekat platform TikTok dekat PC lah sebab Fika nak tunjukkan dekat you all. So you all nampak kan? Okay. Alright. So sekarang kita nak cuba cari keyword. Okay. Katalah sekarang ni kita nak cari lampu raya. So inilah search bar yang kita akan cuba cari keyword kita. So kalau macam Fika, Fika akan start dengan perkataan huruf lampu, eh perkataan lampu saja. So dekat sini kita dah nampak dah. Okay, keyword kita adalah walaupun kita rasa macam tak logik kan. Inilah keyword antara keyword yang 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 tertinggi. Maksudnya bila dia kedudukan dia tinggi tu, maksudnya dia lebih ramai carian. Okay, so ramai yang cari apa? Lampu lip lap raya. Okay, so lip lap tu sendiri adalah keyword. Okay, lampu lip lap raya tu sendiri adalah keyword. Okay next ha, kita ada lampu solar raya So tahun ni orang dah tak nak nyalakan pelita dah Semua dah pakai lampu solar dah <laughs> Okay so siapa-siapa yang nak jual lampu raya Gunakan lampu solar 2024 punya keyword Ah, ha, Ini adalah bila Fika Fika akan start dengan huruf lampu je dulu Perkataan lampu je dulu So antara keyword eh, uh, daripada sini kita dah nampak dah Keyword apa yang kita boleh gunakan ha, uh, Kalau yang ni viral mungkin ini tak berapa berkenaan dengan lampu raya Okey tapi kita boleh guna keyword ni lampu led black raya, lampu solar 2024. Okey. Ah uh, maybe perkataan viral. Okey and then perkataan lampu kelap-kelip. Okey. Ah uh, so kelap-kelip ni saya rasa memang kena uh, kena ada lah siapa-siapa yang jual lampu raya. So katalah eh jika masukkan perkataan lampu raya pula apa yang keluar? Okey so jika bila jika masukkan lampu raya nampak tak yang berkeluar lampu raya berjuntai. So ini adalah keyword Ah ha, so ini adalah keyword. So lampu raya solar. So itulah Fika rasa lampu raya solar, lampu raya kelap kelip. Okey. Ah ha, so Fika klik pada lampu raya kelap kelip. Okey, so sekarang Fika dah klik pada lampu raya kelap kelip kan. So bila kita klik saja kepada lampu raya kelap kelip ni So dekat sini kita dah boleh nampak video-video yang berkenaan. Okay sebab dekat dekat PC dia takkan ada shop tab. Okay so kalau ada shop tab kita dah boleh tengok dekat shop dah. Okay. Tetapi um, uh, di dalam platform e-commerce, uh, dalam platform TikTok tu sendiri, bila kita search sahaja sebenarnya kalau sebagai uh, user lah kan, dia orang akan attract kepada video ni ataupun macam Fika akan pergi kepada live. Ha, uh, sebab Fika memang suka tengok benda tu live. So kalau seller-seller yang memang ada buat live, uh, memang beruntung lah. Okay, so uh, kejap lagi Fika tunjukkan sesuatu tapi Fika nak tunjukkan. So dekat search bar bila kita dah search, Dekat bahagian tepi sini, nampak tak dah mula ada uh, ada search for. Inilah dia butang ada search for. Okay, kalau so dekat sini juga kita boleh compare kan kita punya keyword-keyword. ah -keyword. Uh, so, uh, macam yang Fika cakap tadi lah. So, lampu lip belak raya, lampu lip belak solar, lampu raya solar. You see? So, dekat sini you dah nampak dah. Dia ada perkataan lampu raya solar, lip lap. ah uh, mungkin boleh guna outdoor. 2024, viral, waterproof. Okay, ah ha, itu antara keyword QR. Ha, jedak jeduk pun, <laughs> jedak jeduk pun ada. Awak. Ha. okay. So kalau ah uh, perkataan jedak jeduk ni berkenaan dengan kita punya lampu yang kita nak jual, so kita boleh saja gunakan. Ah, ha, so inilah maksud keyword-keyword keyword dari mana mana kita nak dapatkan keyword-keyword keyword kita. Okay, so untuk TikTok ini dua adalah uh, tempat ataupun location yang paling sesuai untuk you cari keyword dekat dalam TikTok tu sendiri. Sebab dia berlainan platform, berlainan tau uh, keyword-keyword yang akan trigger. Okay, saya percaya kalau dekat dalam Shopee mungkin perkataan lip lap ni tak ada. ha, <laughs> uh, saya tak pastilah tapi saya rasa mungkin lah tak ada lampu lip lap raya. Okay, tapi mungkin juga ini adalah bahasa yang mana orang cari lampu lip lap. Okay, ah so ah uh, selain daripada tu yang perbandingan pesaing lah. Kalau perbandingan pesaing pula, Fika biasanya akan pergi sahaja dekat bahagian shop ah uh, shop tab. Ini dekat handphone lah. Okay, ni kena guna handphone. So dekat bahagian shop tab ni, Fika just akan tengok je pesaing tu digunakan keyword apa. Mungkin Fika nak tambah sedikit. Sebab kita ada 255 patah, puluh 255 huruf. So kita boleh je dapatkan daripada situ. Okay so then ini satu lagi bonus Fika just inform you all lah antara salah satu cara juga untuk Fika dapatkan keyword adalah melalui video-video yang dekat sini ni top video. So top video ni bermaksud dia ada banyak carian dia ada ramai yang view kan. So daripada sini kita mungkin dapatkan lagi keyword contoh kan dekat sini kalau betul lah dia memang ada guna perkataan lampu mergelip ni so mungkin boleh gunakan perkataan mergelip ni masukkan dekat dalam title. So kita susun lah. Susun kita punya nama produk supaya dia lagi cantik. Ha tapi kita boleh nampak dekat sini. Okey so mungkin ada orang guna kelip-kelip. Ada orang guna kelip-kelip. Ha so daripada view yang banyak kalau macam ni view dia mungkin kurang sedikit kan. Ha tengok lah uh, view-view yang banyak dia orang guna apa? Perkataan lampu liplap murah. Okey so sebenarnya daripada video-video yang viral ni sendiri you all boleh dapatkan keyword. Okay, Sebab apa keyword ah uh, sebab apa fikir cakap macam tu sebab video yang viral ni adalah video yang paling dekat di hati user-user TikTokers. Ah uh, maksudnya mungkin ah uh, user maksudnya yang buat video tu Uh, dia gunakan bahasa-bahasa yang memang familiar untuk yang target market dia. Nah, uh, Jadi orang ramai tengok. Jadi dekat situ lah kita cuba untuk gunakan keyword-keyword mereka. Okay. ah uh, sebab tu yang bestnya pasal uh, TikTok ni adalah yang untuk Fika lah eh. Untuk Fika. Sometimes kita yang berniaga ni kan macam Fika sebagai penjual. Kita rasa kan kita ni dah square, dah tepu dah otak kita. Apa benda keyword aku nak cari lagi kan. Tetapi apabila TikTok... ah uh, membuat okay, affiliate system ni okay, kita dapatkan idea daripada jutaan manusia. ah <laughs> uh, jadi kita boleh nampak so idea orang, kita boleh nampak dia orang convey kan dalam bentuk video, dalam bentuk live. So ah uh, kita tak perlu nak pecah-pecah otak sangat. Kita just tengok saja. Yang penting kita kena rajin. Okay. Ha, uh, so tu salah satu cara fikir lah sebab Fika percaya sebagai seorang seller kita nak fikir bisnes strategi, kita nak fikir pasal operation, nak fikir pasal accounting, banyak benda kita nak fikir. Ah uh, dan percayalah untuk fikir pasal keyword ni pun satu benda yang kuat burden juga sebenarnya. Ha uh, so inilah antara salah satu cara Fika guna. Sambil-sambil tu Fika belajar jugalah okey macam mana orang ni buat video. Ah uh, Fika akan tengok pada benda yang top-top ni. Okey. So untuk keyword ah uh, begitulah cara Fika buat. Ha. Jadi Fika harap you all semua boleh dapat ilmu baru Macam mana you all boleh dapatkan keyword ha. So dia sebenarnya ada empat lah okay. Tapi untuk video ni ini adalah reference Fika sendiri ha. So Fika just sharing saja. Tapi dia still okay, ada keyword dekat situ Nanti masa sesi Coach Akmal Nanti Coach Akmal akan ceritakan pula Macam mana konten ni sebenarnya membantu you all dekat TikTok Shop ha, So ini Fika sebab that's why Fika tak nak go detail sangat untuk video Sebab nanti Coach Akmal akan go in detail berkenaan dengan konten ha, Fika lebih kepada uh, technical bahagian uh, product listing Okay so Fika pause di sini Kita back pada screen kita balik Okay. Alright. So kita dah kembali kepada skrin kita sekarang. You all boleh nampak kan? Okay. So sekarang ni kita nak tengok pula. Ah, uh, kita dah cari kan? Kita dah cari tadi kita punya potential keyword. Okay. So kita pergi kepada slide seterusnya. Yang ni you all boleh nampak clear tak? Sebab Fika memang masih switch-switch kan? Okay. Boleh. <laughs> Alright. So, ah uh, kita pergi kepada kategori dan ciri-ciri produk juga. Okay. So, ah uh, dalam banyak-banyak ah -banyak, uh, elemen dekat dalam product listing optimization, okay, kategori dan ciri-ciri produk ni ah uh, elemen yang sangat-sangat penting dekat dalam TikTok shop. Okay. Ah uh, sebab apa? Sebab ah uh, kategori yang salah akan menyebabkan violation. Okay. So, ah uh, dia akan menjadi violation apabila Uh, produk ni dah go live. Okey maksudnya produk ni dah aktif lah. Kemudian bila you buat kategori ni salah dia akan jadikan produk ni terus uh, terus kadang-kadang um, freeze. Okey bila dia bila bila dia dapat detect. Okey so Fika yang itu Fika tak tahu lagi macam mana dia detect. Okey sebab uh, mengikut pengalaman Fika eh untuk produk listing ni dari segi error dekat dalam kategori dia akan terjadi dari dalam dua cara. Okay, first uh, masa kita submit produk tu untuk review, dekat situ dia dah dia dah dapat detect and dia takkan bagi kita proceed. Okay, so yang kedua adalah produk tu dia mungkin dia belum dapat detect. <coughs> so dia just approve. So produk kita aktif boleh menjual selepas dia review. Tetapi setelah beberapa lama ataupun ah uh, dia ada dua. Sama ada setelah you dapatkan sold count ataupun setelah produk you tu tiba-tiba viral. Okay so bila you buat ke, uh, pilih bu, pilih kategori yang salah Dekat situ datangnya violation Okay so mungkin tak ramai penjual nak mengaku Okay uh, ramai yang mengadu domba dekat dalam uh, Facebook group Okay tiba-tiba uh, duit uh, tak dapat keluar Tiba-tiba kena violation kan Kenapa kan Tiba-tiba uh, duit kena hold Kena freeze Account kena freeze So uh, sebenarnya kan Antara sebab yang paling famous sekali adalah uh, Wrong category product Okay, uh, so bila kategori produk ni wrong, bila dia frozenkan je kita punya, uh, dia biasanya eh, kebiasaan TikTok akan bagi warning terlebih dahulu. Dia takkan terus uh, ban kedai kita. So kebiasaannya kita just akan dapat violation, dia akan remind, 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 dia akan suspendedkan produk kita dulu. So mungkin kita, uh, mungkin ada sesetengah penjual tidak perasan ataupun ignore, Okey so bila dah banyak kali produk tu salah kategori ah uh, dekat situ datangnya kena shop kena ban. Okey. Ah uh, so wrong kategori ni adalah sebab yang antara yang paling famous yang mana seller-seller TikTok shop terkena yang menyebabkan produk dan akaun dia orang kena freeze. Okey. Ah uh, jadi ah uh, pastikan you all pilih kedua-dua kategori dan sub kategori dengan betul. Okay, walaupun subkategori salah, Fika pernah kena. Okay, subkategori salah pun dia trigger, produk tu suspended. Okay, ah ha, jadi ah uh, bila kita, tiap-tiap hari kita buka seller center untuk kita print AWB apa semua kan, Ah uh, make sure kita sentiasa check dekat produk listing kita tu ah uh, untuk suspended ataupun frozen punya produk sebab ada sesetengah penjual memang ada ratusan produk, okay, ribuan produk so mungkin takkan perasan. Okay, kecuali kadang-kadang notification pun terlepas. So make sure bila you masuk dekat dalam seller center tu tengoklah dekat bahagian suspended atau frozen ada tak produk you terkena. Okay, so kalau ada suspended pastikan you all terus appeal ataupun betulkan apa yang salah tu ah, ha, so biasanya kategori yang salah tu juga kadang-kadang, okay, kadang-kadang ada juga terjadi disebabkan oleh um, AI dia edit. Okay, AI dia edit, kemudian benda tu trigger as salah. ah, ha, so kita kena betulkan lah. Alright, jadi ah uh, untuk ciri-ciri produk atau dalam bahasa Inggeris ni kita panggil produk attribute. Okay, ciri-ciri produk ni dia berbeza ikut kategori produk. Sebab tu you kena pilih kategori produk yang betul. Once you pilih kategori produk and even sub kategori yang lain pun walaupun kategori produk sama tapi sub kategori lain dia punya attribute pun ciri-ciri uh, dia pun akan automatic jadi lain. Ah uh, jadi dia berbeza dan ciri-ciri ni sebenarnya walaupun kita rasa leceh banyak betul lah benda kena isi. Contoh macam Fika eh Fika bahagian fashion kan. Ah uh, material kainlah dia tanya panjang uh, jenis lengan lah apa lagi eh dia tanya ah design lepas dah design karakter ah apa lagi macam ah lepas tu musim ah macam-macam jenis ah dia punya ciri-ciri yang dia minta kita isikan ah tetapi sebenarnya yang dia minta kita isikan tu sebenarnya sangat membantu untuk carian organik juga sebab apa sebab mungkin ada sesetengah orang dia memang datang dekat TikTok tu sendiri untuk mencari produk yang spesifik Contoh dia cari baju musim hujan. Ha, so, bila uh, algoritma algoritm TikTok baca, so dia akan dapat, lebih dapat membantu apabila dekat ciri-ciri produk kita tu, ada untuk winter ke, detect macam tu lah. rainy season ke, ada-ada macam tu. Jadi, uh, dan satu lagi, dia juga akan membantu para pelanggan, maksudnya siapa-siapa prospek kita, untuk tahu lebih detail tentang produk. Okay. Ada sesetengah orang mungkin tak concern tentang produk detail. Okay, tetapi uh, Fika ada berjumpa eh, dah satu satu dalam seribu lah. Okay, ada yang akan mesej dah tentang baju lah sebab Fika jual baju budak kan. Dia akan tanya detail tentang produk kita. Okay, dari segi material kain, dari segi printing, dari segi bila dah basuh macam mana, kecut ke tak kecut, macam-macam soalan. Okay, so ah uh, untuk orang-orang yang macam ni, okay, ah uh, apabila kita ah uh, buat ciri-ciri produk tu kita penuhkan semaksima yang mungkin. Okay, so dia akan membantu orang-orang macam ni lah supaya dia orang tak perlu nak check kita. Okay, ah uh, so kita isikan saja semaksima perincian yang boleh. Okay, ah uh, dan ah uh, tu nampak tak Fika ada apostrofi-apostrofi apostrofi AI edit tu. Okay, AI edit ni sebenarnya kalau you, uh, ada penjual yang perasan, ada antara anda yang perasan, kadang-kadang kita dah pilih kategori kita yang betul. Okay, tetapi uh, TikTok punya AI tukar, kita punya edit, kita punya uh, kat, uh, sama ada kategori ataupun edit kita punya sub kategori. Okay, uh, jadi kita kena tengok balik dekat mana kita buat salah, uh, yang menyebabkan algoritma AI tu Algorithm AI TikTok detect benda tu as uh, dia tukar Okay uh, Biasanya yang salah tu dekat nama produk Okay Mungkin kita masukkan keyword yang uh, Tak betul <laughs> Okay jadi bila produk you all ada dia akan tulis tau uh, dia akan ada satu ikon AI edit. So bila dia ada ikon AI edit tu you make sure you all check semula and then check kategori yang AI decide tu adakah betul atau tidak. So kalau tak betul sila tukar dan tengok juga dekat you punya nama produk adakah pro, nama produk anda yang menyebabkan AI tu bertukar. Ha. Uh, yang menyebabkan AI TikTok tu uh, menukarkan you all punya kategori. Okay, ini selalu berlaku eh. Ini selalu berlaku. So nanti dia akan ada isu apabila you buat changes dekat salah satu. Katalah you all sekarang ni uh, kategori produk tu memang dah salah. Okay, tetapi AI tu betulkan. Okay, itu tak apalah. Tetapi nanti bila sebenarnya AI betulkan tu salah, yang you dah buat tu memang betul. Bila you tiba-tiba betulkan nama produk pula, and AI tu dapat detect benda lain pula, So kat situ dah takut akan trigger violation. ah ha, sebab tu Fika cakap untuk TikTok shop, kategori dengan ciri-ciri produk ni sangat penting. And sebenarnya dekat Shopee pun dia um, pi, uh, dah mula enforce juga benda ni. Cuma mungkin dia tak sedetail TikTok sebab TikTok ni yang kita takutkan bila dia violation, ah uh, bila dia freeze account tu. Ha, itu yang kita tak nak. <laughs> kan? Okay. So ah uh, pastikan uh, in summary pastikan you all pilih kategori dan ciri-ciri produk yang betul lah. Okay so Fika just go. Yang ni pun Fika kena go on ah uh, sesi practical sebab nanti tak nampak apa yang Fika cerita. Sekejap tau Fika pergi dekat sini. Alright. Okay, so sekarang inilah dia kita punya uh, bila kita nak tambah produk baru kan uh, dia akan keluar dekat bahagian sini. So uh, sebelum kita boleh decide kategori kita kena letak nama produk dulu. Okay, so katalah eh, Fika hari ni kita nak guna produk apa? Kita guna Okay, Fika letak baju kurung raya. Sangat eh kalau Fika buat ni. Oh, dia tak auto detect. Okay, kita biarkan je dulu. Baju kurung raya kanak-kanak perempuan. 2024. Okay, apa lagi? So, baju kurung raya mungkin ada perkataan kebaya. Kurung, ah, kurung dah. Teplum. Kain dia mungkin A-shape. Ha, ini Fika main tabur je dulu tau. Okey, apa lagi yang kita ada? Sebenarnya boleh dapat cari kat sini. Okey, tak apa. Ah nampak dia dah dia dah trigger dah. Okay dia dah terus trigger dah. Nampak repeated words. Karena is repeated in the product name. Ah, so dia dia pun tak cakap tak boleh tahu tapi dia dia tulis it is recommended to avoid repetition. Ha ah, so dia memang dah bagi tahu. So kadang-kadang Fika just gunakan ni sajalah. Fikir dash, dash sahaja. saja. Okay ha ah, so katalah dekat sini ah, dia dah ada dia dah ada suggestion dah. Nampak tak? So kita gunalah. Okay mungkin Fika akan tambah perkataan important. Ha, ini Fika tak susun tau keyword ni. Fika main tabu je dulu. Sebab Fika nak tunjukkan contoh saja. Okey, mungkin kita akan tulis plain. Kita akan tambah floral. Contoh. Okey, katalah ni contohnya. Eh. So, bila kita pergi dekat bahagian kategori ni. Nampak tak? AI dah suggestkan kategori ah uh, kids fashion, girl clothes dengan suit and set. Okey, so kalau kita nak ubah. Kita cuba ubah. Kita tengok ada tak dekat bahagian muslim fashion. Okay, kalau dekat bahagian uh, Muslim fashion ni, kita pergi dekat kit Islamic clothing. Ah, uh, nampak tak? Dia ada bahagian ni juga. So, kita sebenarnya uh, boleh juga pilih girls Islamic clothing ni. Okay. Ah, uh, so, nampak tak? Uh, dia akan berubah produk attribute kalau kita cancel. Okay, kalau uh, dia pilih kids fashion tadi, uh, produk attribute dia macam ni. Dia akan ada season, style, care instruction, uh, stretch. Ini semualah. Okay, nampak tak banyak kan? Untuk fashion memang sangat-sangat banyak eh produk attribute ni, ciri-ciri produk ni. 3, 6, 9, 12, 15, 16. Ha, 16 nak kena isi satu-satu. Sebab tu Fika tahu ada seter certain uh, penjual memang tak nak ambil pot benda ni kan? Ah, <laughs> uh, Tapi cubalah untuk uh, isi se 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 maksimal yang mungkin lah. Okay, so Fika tukar eh? Kita tukar balik kepada uh, girl Islamic clothing ni tadi. Apa yang akan jadi? Adakah ada yang akan bertukar? Okay, so nampak tak? Uh, berdasarkan apa yang kita isi tadi, dia dia trigger lagi, dia ubah lagi. So, kita dah pilih yang ni lah. Memang sama lah kan? Okay, so next. Ha, dia, uh, dia, nampak tak? <laughs> Bila kita pilih uh, girl Islamic clothing pula, dia punya uh, dia punya product attribute dah tinggal sembilan je. Uh, dah lebih senang sikit lah nak isi. Uh, so, kita isilah. Okay, instruction dia apa? So, kalau hand wash, kena letak hand wash. Kalau machine washable, lah uh, kita letak je lah machine washable. So quantity per pack kalau baju kurung ni memang set lah memang ada dua lah pieces kan. Ha, lepas tu kita boleh letak dia punya cutting. So ni pilih-pilih je. Ada yang pilih saja tak susah pun. Kalau loose, loose lah. ah ha, season ah ha, kita letak lah all season. ah ha, kalau pika fika memang saya letak all season. Ha, nampak tak clothing style dia ada tulis tunic ke casual shirt ke kaftan ke dress ke jumpsuit. Palazzo pants, pants legging, clothing set. Okay. Ah uh, so material dia ah uh, material kalau cotton kita pilih cotton. Okay, then pattern pula dia tanya. So, kalau plain, plain lah. Kalau floral, floral lah. Katalah kita pilih floral. Katalah baju kurung tu, baju kurung berbunga. Ah, uh, Dan recommended age lah. Uh, yang ini, you boleh tik-tik banyak. So, kalau you sam jual satu sampai uh, enam tahun. So, tik lah sampai kat sini. Kalau you jual sampai dua belas tahun, ha, tik je. Okay. So add kan dia. Jadi kan apa yang akan terjadi bila kita buat benda ni. So katalah eh a uh, kita ada ada a uh, pengguna TikTok. Dia cari baju kurung raya 5 tahun. So apabila kita isikan benda ni dia akan lagi a uh, more uh, TikTok punya algo akan lebih pushkan produk kita ke depan untuk a um, yang mencari baju yang size fit tu lah macam tu uh, ataupun kita uh, orang tu lagi spesifik dia type baju kurung bunga. Uh, ada orang memang nak check spesifik kan. Baju kurung bunga budak 3 tahun. Ha, uh, so daripada sini, uh, daripada ciri-ciri ni akan membantu untuk produk kita lebih ke depan. Okay, tetapi Fika memang kena bagi tahu you all lah. Okay, ada banyak juga faktor-faktor lain yang mempengaruhi kita punya product placement atau product ranking. ah uh, termasuklah ads. Sekarang pun TikTok shop memang dah uh, actively promotes ads kan. Ah uh, tetapi uh, kalau organically, inilah antara apa yang kita boleh buat. Okay, apa yang kita boleh um, bantu kedai kita sendirilah. Okay. Ha, last mungkin you masukkan style lah. Okay. Style dia apa? Minimalist ke retro, holiday modus. Ha, apa-apa je lah. Untuk hmm, apa ni namanya? Ah, ha, apa tadi nama dia ni? Untuk style ni Vika biasa akan letak biasa-biasa je. Tak cute. Okay. Contoh. Yang penting Vika isi. Okay, so uh, habis dah isi. So, nampak kita punya product attribute ni, make sure kita isikan. Sebab um, product attribute ni, dia akan membantu carian secara organik lah macam Fika cakap tadi. Okay, dan pastikan nampak tak dekat sini, dia akan ada banyak jenis-jenis. Pastikan you pilih kategori yang betul. Ah uh, sebab kategori yang betul ni bakal membantu untuk produk you ke depan juga. Okay, so dia dapat detect tau. Kalau girl Islamic clothing ni, dia tahu. Uh, baju kurung, macam tu. Kalau kita ambil suit and sets ni dia mungkin akan jadi general sikit. Okey. Ah jadi pilihlah kategori produk yang betul. Okey, kita balik pada sini balik. So selesai tentang um ah uh, kategori produk. So Fika harap kategori produk ni pun ah uh, membantu untuk sesiapa yang ah uh, tak berapa ambil point. Okey, pihak percaya Rahman yang tak ambil. Penting sangat tentang kategori produk ni. Ah uh, tetapi ah uh, kecubalah untuk improve sedikit demi sedikit uh, kepada yang masih baru lagi ke. Okey, ini antara apa yang you all boleh buat. Okey, next. Ah uh, next tentang gambar produk. Okey. Ah uh, gambar produk ni dekat dalam TikTok ah uh, paling best sekali lah sebab apa? Sebab dia boleh ah uh, gambar produk dekat TikTok, okay, kalau kita ambil gambar yang uh, low dimension ataupun uh, yang yang MB dia kecil ya kan, yang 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 tak yang compress lah sebenarnya cerita, uh, TikTok akan trigger warning tau. Okay, Jadi uh, dia kalau boleh dia nak produk yang memang betul-betul uh, clear. Okay, betul-betul clear. Even dia akan terima produk tu 1 MB ke atas sebenarnya baru dia rasa puas hati. Okay so pastikan gambar produk kita jelas Okay sharp dan tidak berpixel Tak berpixel ni contohnya kan gambar you tu pecah yang ada kotak-kotak kecil tu Okay masih ada eh uh, sesetengah penjual yang dia masukkan je Asbo je And um, surprisingly okay uh, produk dia still uh, viral and pergi jauh <laughs> Okay uh, mungkin dia jual produk yang maybe memang harga dia memang sangat murah lah Okay. So untuk uh, dekat dalam TikTok shop, okay, uh, produk image yang disuggestkan uh, dimensi dia adalah 600 kali 600 pixel. Okay, so dekat mana yang you perlu setting benda ni apabila you buat editing. ah uh, bila you buat editing produk kan sebelum you masukkan dekat dalam um, uh, platform maksudnya sebelum dalam masuk dalam seller center kan. ah uh, you boleh edit. Mungkin uh, kalau macam saya, saya memang edit guna Canva ah uh, sebab pada saya senang lah Canva tu. So masa dekat Canva tu masa you edit sizing tu yang you settingkan lah pixel ni jadi 600 kali 600 untuk TikTok. Kalau untuk Shopee lain pula tau. So dia setiap platform dia tak sama. So make sure you all uh, gunakan ikut dimensi yang dia orang uh, bagilah untuk TikTok dia bagi 600 kali 600. Okay. ah uh, yang kedua adalah background. Okay untuk background ni sebenarnya Ah uh, TikTok memang lebih suka untuk kita pakai background putih tau, clear background. And even bukan TikTok je, Shopee pun sama. Okay, tapi ah uh, untuk gambar produk ni, dia lebih macam Fika faham yang tak semua orang ah uh, sesuai menggunakan background putih. Ah, uh, Tapi seeloknya ada background putih ataupun background yang berwarna solid lah. Okay, nanti kita tengok. Kemudian gambar produk tu sendiri, okay, gambar produk tu sendiri mestilah melebihi 60% daripada bingkai gambar. Okay, so katalah kat tepi ni adalah kita punya produk kan. Okay, pastikan kita punya, katalah kita nak jual lampu raya. So, lampu tu mesti melebih, uh, mesti 60% dari, uh, daripada frame ni. So, yang selebihnya yang 40% lagi tu lah baru kita nak letak segala tulisan, nak promote ke, apa benda, clickbait ke, semua kat situ. Okay, tapi pastikan produk kita yang paling main. Supaya apa? Supaya orang tak confuse. Aku ni tengah tengok produk apa eh sebenarnya. Ha, Sekejap lagi uh, katalah kan kita jual lampu raya lepas tu dekat lampu raya tu ada pelita tapi gambar pelita tu yang besar. So orang ingat kita jual pelita. Ha, uh, macam tu lah kita nak elak confusion sebab tu lah gambar utama produk kita mestilah 60% daripada bingkai gambar. So that yang dia akan jadi main image. Uh, dia akan jadi yang 40% tu yang selain-lainnya. Okay jadi setiap produk mestilah mempunyai sekurang-kurangnya 5 gambar. Ini memang TikTok dah, dah setkan rules. Okay, setiap satu produk tu mesti at least ada lima keping gambar. Okay, kemudian uh, masukkan elemen emosi atau visualkan produk. Okay, dekat TikTok, kebiasaannya orang akan tahu tentang produk kita bila dia tengok video ataupun dia tengok live. Okey tetapi uh, dia akan lebih membantu kalau you dapat masukkan elemen emosi atau visualkan produk. Apa maksud elemen emosi? Elemen emosi tu uh, contoh eh you jual baju kurung kanak-kanak, elemen emosi tu apabila dan apa ataupun visualkan produk ni apabila kita Um, hire model dan model tu pakai baju tu. So that dia trigger emosi. Oh macam ni agaknya kalau anak aku pakai. Ha, so macam tu lah dia visualkan produk atau uh, ataupun kalau you jual lampu raya. Okay, uh, macam mana maksud visualkan produk adalah uh, you gantunglah. Okay, dah, dah nyalakan lampu lampu tu dekat somewhere and gantung and tunjukkan ambil gambar. So that you visualkan. So orang tu nampak, oh kalau aku pasang macam ni. Uh, dia macam tu. Dia kena ada oh punya elemen. Haa. Uh. Macam tu lah. Okay. So uh, paling elok adalah masukkan elemen emosi atau visualkan produk lah. So ini sama je. Inilah antara tips kalau you all nak buat content tentang produk you all. Uh, masukkan je elemen emosi atau visualkan produk you. Okay. Kalau betul tak ada idea lah. Okay. Uh, dan yang paling utama okay pastikan tiada elemen redirect traffic. Okay. Elemen redirect traffic ni paling sensitif dekat TikTok shop. Okay. So siapa-siapa yang kata saya dah masukkan produk tapi asyik asyik reject je, asyik reject je. Okey, kalau reject tu biasanya uh, kedudukannya dekat suspended. Okey, asyik reject je, asyik reject je ataupun kadang-kadang produk tu tiba-tiba jadi inactive Ah uh, so tengoklah, tengok balik Ah uh, mungkin dia rasa dia kata saya tak ada buat apa-apa pun, saya tak ada redirect traffic pun. Ah uh, saya pun lah percaya, oh ya yeah ke tak ada redirect traffic. Okey. So saya pun cakap tak apa, mai sini saya checkkan bagi saya excess lah. Ah uh, biasa kalau student saya, kebanyakan student dari agensi lah. Okay, student dari agensi. ah uh, memang ada masalah macam ni. Lepas tu kan, dia orang biarkan tau. Kadang-kadang uh, saya kesian dengan dia orang. Kadang-kadang... ah -kadang, um, uh, student dari agensi ni Dia kan Kalau macam saya Kita adalah retailer Saya pun jual produk yang dah dibuat Maksudnya produk dah siap lah Uh, kalau macam kita punya student-student uh, daripada agensi Student-student dari agensi ni kebanyakannya Menjual produk yang mereka hasilkan sendiri tau Sebab tu saya suka pergi khusus agensi Sebab saya tahu oh rupanya ada usahawan kita buat produk ni Ada usahawan kita buat produk ni uh, Tetapi mereka bila cuba masukkan dekat platform e-commerce Dan mereka gagal um, Mereka rasa benda tu sangat-sangat menyusahkan Padahal kan benda yang salah tu kecil je Okay. Ah uh, jadi ah uh, bila saya pergi, masa saya akan buka, saya akan buka, saya akan tar, saya akan detect dekat image terlebih dahulu. Ah uh, kalau macam usahawan agensi ataupun siapa-siapa yang kata produk dia tak lepas, tak approve. Okay, saya memang akan pergi dekat image dulu, saya akan go through satu demi satu image. Okay, so make sure ah uh, tak ada element direct traffic ni apa. Tak ada letak nombor telefon ataupun ikon nombor telefon tu kan. Ikon macam phone tu kan tak boleh ah ha, janganlah mimpi nak letak logo Facebook ke logo Shopee ke hal lagi lah tak boleh okay so itu semua memang tak boleh ah ha, pastikan tak ada website tak ada alamat tak ada ah uh, nombor telefon tak ada apa lagi ah ha, tak ada barcode okay barcode pun menjadi isu juga barcode QR code okay itu semua tak boleh juga so itu adalah antara-antara elemen redirect traffic Okay. ah uh, jadi kebiasaannya usahawan kita punya produk ni saya cerita berdasarkan pengalaman eh. Usahawan kita punya produk ni kebanyakannya ada letak dia punya dekat dia punya dia ambil gambar tu direct tau. Ambil gambar direct botol apa benda ciptaan dia sambal bilis ke ataupun apa lagi produk usahawan kita. ah uh, minyak minyak kelapa dara ke minyak kelapa kan dia orang jual dia orang commercialize tau bagus usahawan-usahawan kita ni sebenarnya um, ja, tapi dia orang dekat dalam dekat dalam labeling produk tu okey labeling produk tu ada nombor telefon mereka ada uh, ikon-ikon Facebook ataupun platform-platform uh, media sosial mereka lah uh, di mana bila dia ambil gambar tu direct and then dia tak edit untuk remove benda tu so tak da, tak tak approve lah produk mereka kan <laughs> ah uh, jadi bila tak approve tu ah uh, mereka terus rasa macam ah susahlah ah uh, jadi dekat situ sebenarnya ah uh, kepada sesiapa usahawan atau penjual-penjual yang baru nak masuk e-commerce ah uh, pastikan tak ada element direct traffic ni sebab memang TikTok tak benarkan ah uh, jadi macam yang Fika bagi tahu lah. yang Fika bagi tahu nombor telefon Facebook ah uh, Shopee ah uh, website QR barcode, alamat semua tak boleh. Apa-apa yang mengandungi maklumat jenis-jenis peribadi ataupun menghala trafik keluar memang tak boleh. Okay. Ha, so kadang-kadang sesiapa yang pernah yang ataupun yang sedang mengalami eh, isu yang pernah yang sedang fikir cakap ni cuba cek balik. Okay. Alright. So apakah jenis gambar produk yang TikTok recommend untuk you all masukkan? Okay. ah ha, first kali adalah gambar produk dari pelbagai sudut. Yang ini dia minta dari empat sudut lah standard. Okay. Yang first kali depan, belakang, tepi dengan as a whole. As a whole tu gambar keseluruhan lah. Okay. Dan kemudian yang kedua adalah gambar penggunaan produk. So macam mana nak gunakan produk tu. Okay. Yang ketiga gambar variasi produk. Dan yang keempat gambar saiz atau jenis produk. Okay, saiz ni ah kalau biasanya yang siapa-siapa yang jual fashion ataupun siapa-siapa yang jual item-item yang ada sizing. Okay, ah, contohnya ah kalau kita berjual lampu ketupat kan. Ah, okay, lampu ketupat ni lah yang paling ramai orang confuse. Okay, sebab apa? Sebab sebenarnya lampu ketupat ni ada banyak saiz. Saiz yang kecil-kecil cemitot -kecil tu ada, saiz yang sebesar-besar alam tu ada. Ah, jadi dekat dalam gambar, kita susah nak visualisekan benda tu. Betul? Sebab memang kita akan rasa macam yang ni kecil ke besar kita tak tahu. Ha. Jadi dekat sini lah TikTok uh, minta kita untuk letak gambar saiz berdasarkan produk-produk uh, yang kita jual tu. Berapa saiz dia. Okay so kita pergi next eh. Okay so ini adalah antara gambar produk yang mengikut spesifikasi lah. Okay di mana uh, yang pertama ni adalah dia memang melebihi gambar. Nampak tak gambar dia ah uh, untuk dari segi background tu okay lah so, so lah sebenarnya TikTok nak dia solid background tapi ah uh, untuk gambar ni masih lagi nampak background yang okey. Okey so nampak tak gambar-gambar pelita tu dia dah melebihi 60% daripada bingkai gambar tu sendiri. Alright untuk yang dekat sebelah pula, yang dekat sebelah ni sebenarnya saya cuba cari ah uh, se sejujurnya sejujurnya uh, untuk uh, pelita raya ni belum ada seller yang betul-betul dapat buat gambar produk yang sangat-sangat cun. <laughs> Okey tapi ni antara yang terbaik lah yang saya jumpa. Ha, so nampak lah kan pelita yang dia jual ni ah uh, melebihi lah 60% dan dia adalah letak wording-wording dia tapi wording dia bukanlah conquer produk tu. So dia highlight kan lebih kepada produk tu. Itu yang saya maksudkan. So ini antara format yang sebenarnya you all boleh follow lah. Okay. Uh, nampak tak dia kosongkan dekat bahagian bawah sini dekat bahagian bawah belah kanan eh belah kiri ha bawah belah kiri ni dia kosongkan sebab apa sebab kalau kita ada join apa-apa kempen -apa TikTok kan contohnya ha uh, kempen uh, extra shipping voucher ataupun uh, flash deal ke apa benda dia, dia dekat sini dia orang akan letak tagging tu kan sebab tu dia kosongkan kawasan sini nampak tak selebihnya tu diisi yang ni dia letak dia punya sizing yang ni dia letak dia punya USP. Ha, yang ni dia letak nama produk dia. Ni dia letak dia punya branding. So ni antara salah satu ah uh, contoh. Yang ni cover photo lah. Antara cover photo yang menarik jugalah. Okay so next. Ah, so yang ini adalah elemen-elemen yang penting. Okay, sebab apa? Sebab ah, especially untuk benda-benda yang macam ni lah. Macam Fika cakap tadi, ketupat raya. Okay, ketupat raya ni kan dia ada banyak saiz. Ah, so dekat sini bila kita beli kan, eh, ni antara ni antara seller yang bagus sebenarnya. Sebab tak ramai seller yang buat macam ni. Dia bagi tahu tau, ah, dia guna plug apa, dia dah visualize kan produk dia. Nampak tak? Inilah maksudnya visualize. Okay, so dia dah bagi tahu dah saiz dia. Terang-terang dia dah bagi tahu 4cm x 5cm. Pandai-pandai lah kau imagine pergi ambil pembaris, ukur. Ah uh, jadi tak akan rasa tertipu eh sebab dia dah bagi tahu 4 kali 5 dah. Okey kemudian dia dah ah uh, yang paling best kan dia dah bagi tahu tau. Ah uh, ada berapa pieces ketupat hijau ada berapa pieces ketupat kuning. Ah uh, so dekat sini pun dah detail. Ah uh, so ni antara ah uh, apa yang Fika bagi tahu sebagai ah uh, perincian okey perincian ah uh, produk tu sendiri. And dia pun dah bagi tahu okey uh, habis dekat sini dia bagi tahu lagi dekat sini. Ah uh, wayar ni tak boleh kena air ke apa ke semua semua dia dah bagi tahu. Alright. Okey. Ah yang seterusnya yang ni pula. Okey, so ini adalah contoh variasi yang dia dah tunjukkan tau. Sebab apa? Sebab biasalah kan, ah untuk setiap seller, dia akan letak banyak variasi dekat dalam satu produk. Okey. Ah so dia dah bagi tahu dulu dah variasi dia apa. Ada pelita minyak dalam variasi dia tu ada pelita yang 35 cm. Ah kalau dia tulis pelita original tu mungkin yang yang inilah yang dia cuba tunjukkan. Original tu maksudnya Ah uh, dia cuma plain saja dengan dia punya tin ni warna hitam. Okey. Ah uh, kemudian dia ada ah uh, yang color. Ah uh, so yang color ada size nak yang 90 cm, 120 atau 150. Ah uh, so ni antara cara dia tunjukkan variasi produk. Okey yang sebelah ni pula ah uh, dia antara contoh cara cara tersirat untuk dia visualize produk dia dari segi sizing ah ha, sebab kita nampak kat sini macam eh besarnya pelita ni kan. Ha, tapi sebenarnya pelita buluh ni ah uh, cuma 35 cm. 35 cm tu kalau ikutnya macam satu kaki lebih je lah kan. Ha, tapi kat sini kita nampak macam dua kaki macam besar. Okay so apa yang dia buat dia compare kan dengan dia punya ah uh, pelita ni dengan botol air mineral. Ah ha, so dia dah bagi tahu dah kalau botol air mineral dia punya uh, diameter 6.5. Kalau uh, pelita buluh dia ni 10 cm. So you all boleh nampak lah. Dia macam ala-ala sekali ganda daripada uh, air mineral tu sendiri. Uh, ha, so dia visualize kan. So dia membantu kita untuk kita imagine size pelita tu sebenarnya berapa. Okay. ah, ha, so ni antara antara gambar yang pada Fika. Produk-produk uh, yang mengikut spesifikasi apa yang TikTok cuba nak you all buat ah uh, okay alright so next kita pergi kepada ah uh, deskripsi produk okay ah uh, so dekat TikTok okay sejujurnya deskripsi produk dia tak berapa kemas okay dia macam dia punya spacing tu dia walaupun kita dah buat spacing tu dengan cantik dekat produk description ada uh, tetapi when it comes to bila uh, user lain tengok dia still akan tak ada space okay ah uh, jadi uh, silalah guna cara yang seringkas mungkin ataupun you all boleh gantikan dengan image okay so untuk deskripsi produk kebiasaannya kalau orang tak tahu nak letak apa dekat deskripsi produk tu gunalah konsep 5w1h ini memang sangat-sangat membantu kalau you all memang tak tahu kan memang lost idea tak tahu nak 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 letak apa Uh, berbaliklah kepada 5W1H ni isilah apa yang uh, yang yang mengikut 5W ni lah. Okey contohnya eh kita jual uh, nak jual okey first sekali apa deskripsi apa. Okey apa tu apa benda kita nak jual. So katalah kita nak jual sambal ikan bilis. Okey so sambal ikan bilis lah. Ah uh, apa lagi? Ah uh, kemudian ah uh, where Okay, so where tu mungkin dibuat daripada Uh, contohlah perak. Okay. Menggunakan ikan bilis asli perak. Contoh. Ikan bilis asli pangko. Perak pula. Ikan bilis asli dari pulau pangko. Okay. So kenapa? Why? Kenapa? Kenapa nak beli? Kenapa nak kena beli sambal ikan bilis kita? Okay. So sambal ikan bilis kami ah uh, digoreng rangup. Okay. Dengan api yang kecil. Dengan menggunakan api yang kecil. Okay, uh, dan tidak terlalu pedas ataupun mempunyai berbagai variasi Okay. ah uh, kemudian when. Okay. Uh, bila. So mungkin kita boleh masukkan bila ni kita boleh masukkan tarikh expired sambal bilis tu. Okay. ah uh, tarikh expired sambal bilis tu. Kemudian who. Siapa yang boleh makan. ah uh, so kita bagi lah sesuai juga dimakan untuk kanak-kanak kerana ada variasi kurang pedas. Ah uh, Contoh. So maksudnya sambal bilis dia ada dua version. ah uh, nak version yang kurang pedas, nak version yang pedas. So kalau version yang pedas tu dewasa dan kanak-kanak boleh makan. Ah uh, tu contoh. Okay. How pula. ah uh, how. Ah, uh, macam mana kita packing ataupun macam mana kita masak. Kami masak menggunakan teknologi retort. Uh, contoh ni saya temberang je. Saya saya just tunjukkan cara tau. Mana ada masak sambal ikan bilis pakai retort. Okay, sambal ikan bilis tu biasanya dia goreng biasa je. Ah, uh, so, itu antara cara-cara you all boleh gunakan untuk letak deskripsi produk ni. Okay, ah uh, kemudian ah uh, gunakan pelbagai bahasa lah sekiranya boleh. Okay, kalau you all boleh guna dua bahasa lebih baik. Uh, bahasa Melayu atau bahasa atau dan bahasa Inggeris atau bahasa Inggeris first ni yani bahasa Melayu lebih baik. Okay, jangan lupa highlightkan USP anda. Okay, ah uh, tetapi kadang-kadang USP ni saya lagi suka highlight dekat image sebab ah uh, berdasarkan um apa yang saya nampak sekarang orang uh, user lah eh, uh, kita punya pen pelanggan, pengguna dah jarang tengok dekat bahagian deskripsi produk ni. Okey, jadi saya akan cuba masukkan USP ni dekat image. Tapi sebenarnya dekat dalam deskripsi produk ni, untuk orang yang baca, you kena highlight USP you. Okey, sebab kita akan ada dua jenis orang. Especially, kalau you jual sambal ikan bilis, okay, uh, you mungkin juga akan dapat user dari kategori umur tiga lima hingga empat empat, okey? Di mana user tiga lima hingga empat empat ni adalah user yang antara yang suka membaca. Ha you you kena faham lah, you kena tahu ah uh, you punya audience macam mana, demografi audience you macam mana. Ah, uh, so kalau you memang menjual produk yang lapan belas hingga dua puluh empat atau dua puluh empat hingga tiga puluh empat tahun, ah uh, mungkin mereka lebih suka visualize atau video, okey? Ha uh, tetapi kalau you memang jual contohnya produk kesihatan, okey? Produk suplemen. Ataupun you jual Produk-produk uh, yang mahal Baja Okay so you, Di mana target market you adalah Orang-orang ber, yang berumur 35 tahun dan ke atas uh, Dekat situ you memang Kena highlight betul, -betul Dekat deskripsi produk Sebab Demografi audience you tu Memang suka membaca Itu memang You tanyalah mana-mana Sesiapa yang buat ads uh, Sesiapa yang kaji pengguna Dia memang akan bagi tahu macam tu Okay uh, So ni tips lah di, Tips dah extra dah ni Sebenarnya Okay okay next next Alright, kemudian strukturkan deskripsi setiap produk. Ha, so macam ni lah yang Fika cakap tadi. Kalau you all nak ikut 5W1H ni, so setiap W dan H tu you all ada perenggan-perenggan dia lah. Janganlah cantumkan. Ah ha, dan lepas tu setiap produk lain you all ikut je format yang sama. Okay? Ah ha, dan yang sama lah macam Fika cakap jangan ada direct traffic. Dekat sini pun tak boleh. Sila jangan letak whatsapp.my slash satu bla bla bla. Jangan ya. Ataupun ah uh, boleh hubungi kami di 013 oh di jangan Okay. Ah uh, alright. Ah, uh, yang ni Fika nak skip sekejap. Masukkan image carta saiz bagi yang berkenaan. So ah uh, kalau Fika, okay untuk Fika, ah uh, gam, dekat deskripsi tu Fika akan letak first sekali adalah gambar size sizing chart. Sebab dekat TikTok belum ada detail sizing chart. Ah uh, dia dah ada tau tapi um, pengguna mungkin tak tengok detail kat situ. So Fika lagi suka letak sizing chart tu dekat bahagian uh, description yang first kali. So gambar tu adalah gambar size chart lepas tu baru Fika letak deskripsi. Ah uh, tapi kalau boleh you all pun boleh guna benda yang samalah ataupun kalau tak masukkan image carta size, you masukkan sizing chart yang manual tu, yang measurement yang manual tu dekat situ dari segi table ke apa ke masukkan dekat situ. Okay, kemudian uh, last but not least, okay, gunakan hashtag. Alright, ah uh, Shopee, di, kalau dekat dalam Shopee ataupun platform Lazada, uh, Lazada saya tak pasti, saya tak nak cerita. Untuk Shopee lah. Okay, untuk Shopee, ah uh, dia tak perlu pun untuk kita gunakan hashtag. Okay, tetapi hashtag ni dia sangat, dia agak penting lah. Dia agak penting apabila kita uh, berada di dalam platform TikTok. Okay, jadi untuk deskripsi produk, cuba untuk masukkan hashtag-hashtag yang berkaitan dengan produk-produk you. Okay, so you all tahu kan kat mana nak cari hashtag. Ah uh, kalau tak pada siapa yang tak pasti, okey uh, bila you pergi dekat uh, you type je dekat search bar tu katalah you type uh, baju kurung kan. Baju kurung uh, then you pergi dekat bahagian tab hashtag dia ada satu tab hashtag. So dekat hashtag tu sendiri you all akan nampak um, berapa pengguna hashtag, uh, berapa banyak orang yang menggunakan hashtag hashtag tu. So bolehlah masukkan hashtag hashtag yang ada carian yang sangat tinggi dekat situ. Okay so dekat product description kita masukkan hashtag ah ha, jadi sesiapa yang tak tahu tu ah ha, bolehlah lepas ni nak cuba improvekan kita punya organic listing masukkan hashtag yang berkaitan dekat dalam kita punya description product. Okay? ah ha, so ini saya rasa mungkin masih ramai yang tak tahu ah ha, tapi ah ha, ini pun ilmu baru yang saya dapat dan saya informkan kepada anda juga. Okay, gunakan hashtag sebab saya pun sama je macam anda semua pada permulaannya. Saya just copy je. Dengan single click saya copy je produk saya daripada Shopee pergi dia masuk dekat TikTok Shop. Ah so memang dekat saya punya Shopee memang tak ada hashtag lah. So lepas ni ni baru nak buat hashtag tu cari balik masukkan satu persatu. Okay ah itulah serba sedikit tentang deskripsi produk apa yang you all boleh masukkan. Ah dan ah fikir harap ia sedikit sebanyak membantu you all jugalah terutamanya masih ada eh penjual yang tak letak apa-apa dekat deskripsi produk. Dia letak memang asbo je. Ah uh, walaupun produk dia produk-produk yang berusukan kesihatan yang mana orang nak tahu detail. Ah uh, uh, of course lah kan kalau contoh produk macam baju, kita tengok gambar, kita tengok saiz dah settle. Okay, tapi kalau produk kesihatan ataupun ah um, produk-produk yang makanan eh especially, orang mesti nak tengok detail pasal manufactured date ke apa benda uh, kalau macam produk kesihatan tu dia punya fungsi uh, mesti kena ada tapi ada yang um, terus terang fikir cakap dia tak letak pun okay? uh, so mungkin selepas ni siapa-siapa yang tak letak ataupun tak emphasize bolehlah cuba untuk uh, menambah baik bahagian deskripsi produk ni okay? uh, so uh, next eh, kita tengok Alright, oh, next bersambung. So masa pun dah mencumburui uh, mencemburui sebenarnya. Ha, tak? Fika dah agak dah. Fika nak cuba cakap pendek-pendek je. Ah ha, tapi nak cakap pendek-pendek pun lah dampak 20 juga. Okay, Ah ha, so insyaAllah Fika ah um, uh, hent hentikan di sini eh, right? buat masa ni. Okay, Ah ha, kita stopkan di sini dulu sesi kita akan bersambung insya-Allah ha, pada masa yang akan datang. Nantau rupanya Big Sailor nak jemput lagi so kita boleh sambung next topic pula. Alright. So saya serahkan kembali kepada a uh, Tuan Akram. Mana tahu mungkin ada soalan-soalan sebab Fika tak tengok, tak sempat tengok pun dekat YouTube ni. Ada soalan ke? Okay Fika, terima kasih untuk apa ni? Sharing yang diberi hari ini sungguh padat dan cepat ya. Eh? <laughs> Even saya sendiri kalau menulis tu tertinggal. <laughs> okay. Okay, so ada beberapa soalan lah okay, daripada kita punya viewer hari ini. Okay, sekejap saya bacakan satu-satu. Okay, uh, yang the first one is yang tadilah yang bilingual tadi, English atau Malay. Okay. And lagi, okay, yang lagi satu, dia punya issue is on brand authorization tu. Okey. Okey, dia, okay. dia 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 tanya, ada tak solution kalau ada brand yang kita tak boleh provide full dokumen? Dia kena tahulah kenapa dia tak boleh provide dokumen tu. Ah uh, let's let say contohlah kalau provide apa kalau produk tu daripada China kan. Uh -huh. So orang ni tak register betul-betul ikut channel yang sepatutnya. So dokumen tu sendiri tak provide. Okey, tak yang dokumen provided tu semua tak lengkap. So kadang-kadang hmm. uh, orang tanyalah ada soalan lah. ada solution tak Kalau ada brand yang kita tak boleh letak full dokumen tu hmm. uh, Berkenaan dengan apa? brand, ni kita tak boleh bagi solution macam ni <laughs> Bahaya uh, toh, kan? macam, uh, Contohlah contoh, contoh macam kita boleh letak sebagai ada brand ke apa no brand Is it something like that? Kita boleh letak sebagai no brand, biasanya orang akan letak no brand kalau yang tak ada branded punya nama tu lah betul Tetapi dari segi contoh macam uh, search punya organic ranking untuk search tu Keyword brand tu kita takkan dapat lah Bila kita letakkan no brand Contoh lah contoh eh Kita jual casing OPPO Okay so OPPO tu sendiri adalah satu brand authorization Di mana you kena ada tu Tapi kita ada uh, banyak je penjual aksesori yang Kita tak perlukan brand pun Benda tu beli dari China je kan Ah uh, itu untuk casing handphone saja. Ah uh, so kalau kita mungkin kita boleh gunakan perkataan selain Oppo untuk kita replace. Okay, mungkin kita just gunakan uh, dia punya coding model saja tetapi kita akan hilang keyword Oppo tu lah bila kita tak ada brand authorization tu. Okay tu in case kalau ada brand tu tak ada listkan kat situ lah kan betul? Mm -hmm. Uh, okay, so harap menjawablah soalan ni. Harap menjawablah okay. soalan tu sebab Harap kena... menjawab kita tak ada jawapan yang apa yang telus lah dekat situ sebenarnya. Betul, okay. tak, tak, perlu, tak, tak boleh nak bagi jawapan yang telus. Yang uh, memang okay. adalah kalau memang kena provide letter and kalau tak ada carilah letter. Ha, itu je lah boleh uh, bagi. Itu je <laughs> cara yang ada. Uh, okay, so kita, kalau tak ada cari letter. Okay. Uh, uh. <laughs> okay, another one is uh, another question is on the Uh, gambar tadi tu. So dia tanya soalan ni berapa saiz kalau yang kita uh, yang patut kita biarkan kosong. Saiz yang patut kita biarkan kos. Oh, maksudnya untuk total image tu tadi eh? Ya, yeah, betul. Okay, so basically kan uh, Fika dah advice tadi, uh, image tu mestilah lebih daripada 60% daripada bingkai tu kan. So, 40% hmm. lagi tu whether you nak leave it blank uh, kosong ataupun 40% lagi tu you nak letak apa ni uh, some some sort of apa ni uh, dia punya USP Ah, uh, tetapi dia biarkanlah ada space tu may, maybe 20%. So 20% je max untuk you gunakan sebagai you punya USP punya listing. Yang selebihnya biarkan dia blank. Maksudnya blank tu biarkan kosong lah kan. Ha, uh, so 20% ni macam tu untuk Fika suggest lah. Supaya dia tak nampak cramp. Kalau semua kita letak dengan wording dan Gambar dia mesti akan jadi krem So oh, suggestion Coach Fika Jangan terlalu padat lah Apa, Satu mm -hmm. poster tu kan eh? Ya betul Lebih ringkas oh, Lebih bagi... bagus sebenarnya Oh okay. Bagi udara sikit lah ha, Bagi udara betul <laughs> Betul lah kan? Bagi bernafas sikit gambar tu Kalau sempit-sempit Jadi instant, eh. Okay Itu saya lah Kefahaman saya Okay. So harap menjawablah soalan ni daripada kita punya viewers daripada YouTube. Okay. So kalau ada apa-apa soalan, kalau terlepas lah, nak, kalau malu ke nak bertanya, boleh tanya terus dekat PCLA and kita akan forward soalan lah dekat kita punya kolaborasi MBA ni. Alright. So kalau ada apa-apa, uh, okay so far daripada YouTube tak ada soalan. Okay dah habis dah. So Rasanya itu saja. So macam Tuan Arif ada apa-apa nak cakap ke? Tuan Azmi? Ah, okey. Encik Akram ada ada nak cakap sikit lah. Adain, okay. eh? Boleh lah. Boleh-boleh. Kita nak bagilah kepada siapa yang join hari ni. So... So banyak eh dapat belajar hari ni daripada Coach Fika saya sendiri pun tadi kalau Tuan Akram kata nak tulis tak sempat saya pun yang dah dah biasa dengan Coach Fika pun, hari ni pun macam nak follow orang ah. boleh mulis betullah uh, tak, tak tak terkejar uh, sebab macam uh, tiktok ni pun uh, dia siasa uh, berubah ada je benda-benda baru ada je kata method tu pun ada je uh, method tu siasa update uh, up to date lah so memang perlukan orang yang memang uh, industri lah yang buat benda ni untuk tahu apa yang update dengan latest trend apa yang perubahan yang latest lah So banyaklah hari ni saya dapat daripada shop optimization, keyword, description, uh, video optimization untuk TikTok, uh, ciri-ciri produk, gambar produk yang macam mana kan yang orang uh, suka dan uh, sedikit community guidelines. So very very session yang sangat-sangat padat lah. Okay. okay. and then saya pun actually uh, boleh nak share screen eh. So saya daripada NBA lah actually uh, ini adalah tadi macam coach Fee kata ini tadi tu tak sempat nak cover semua disebabkan masa. So actually untuk bulan puasa ni uh, kami daripada team NBA ada buat satu program lah uh, iaitu TikTok Shop Ramadan Bootcamp. So untuk bantu mana yang kata tak cukup tadi tu daripada sesi tadi kata satu satu jam Eh. Satu jam tu tadi pun uh, banyak dapat. Ah uh, ini kan kita nak buat full bootcamp, camp memang fully uh, technical dan practical. Ah uh, tak ada teori, kita betul-betul terus bagi. Okey yang akan dikendalikan oleh coach Fika juga. coach uh, Fika coach Ahmad lah kita punya trainer TikTok kita. Okay. So kita tak letak harga yang boleh mahal mana, kita just ni yuran commitment lah. Okay, so program ni akan dijalankan insyaAllah dalam minggu pertama cuma nak dapatkan confirmation tarikh tu kita akan confirmkan balik dalam minggu pertama ni. So kita akan go through lah bagaimana nak kena betul-betul nak optimaskan TikTok untuk uh, aa kempen ramadhan ni aa uh, sebab kalau men kalau sale banyak boleh menang kan eh, aa Tuan Akram eh. Haa <laughs> uh, kalau kata hasil banyak ada uh, dah berhadiah lagi daripada big seller. Okey. Right. So ni adalah kita ada dua program so first program adalah TikTok Optimization Bootcamp di mana uh, dalam uh, training ni lebih kepada uh, store optimization lah kita ada description, keyword, gambar, uh, how to uh, how to optimize video yang convert okay uh, dan satu lagi adalah TikTok Live Bootcamp uh, di mana coach Fika kita ni pun memang adalah uh, TikTok super host lah uh, memang harga untuk dia buat live pun memang mahal <laughs> okay Uh, jadi memang dia tahu uh, dia dia akan share lah tips-tips uh, sebelum, uh, during and selepas how to baca data, apa nak improve, apa yang uh, macam mana you nak get the, the most amount of kata traffic, views, uh, view, sales kan dalam masa yang pendek lah sebab tu live. Apa yang perlu, yang paling penting apa yang perlu dibuat sebelum live. Uh, tapi itu nanti Coach Fika lebih pakar lah kat sini. Okay. So untuk dua package ni kalau kata ambil dua-dua uh, bootcamp kita ada special offer lah RM150 sahaja. Okay. Tetapi special untuk kita punya viewers yang tengok di YouTube uh, pada hari ni lah 11 hari bulan saja kita offer RM129 saja untuk dua-dua bootcamp. Dua-dua uh, bootcamp ni hari yang berbeza dan juga modul dua modul yang sangat berbeza. Okay. Tapi untuk sales TikTok you semua. Ini 159, harga ni hanya valid pada hari ni sahaja. Okay. Dan uh, lagi best, special untuk dua like sign up, siapa yang uh, sign up uh, untuk kita punya bootcamp ni akan dapat uh, TikTok shop audit uh, bernilai RM500 lah. Uh, di mana Coach Fika, Coach Akimal akan uh, go through anda minta shop macam personal coaching lah. Basically kita satu jam lepas tu anda ambil kedai tengok dan dia akan advice apa yang you perlu improve uh, so actually session ni sangat-sangat mahal tapi uh, untuk siapa yang sign up lah untuk bukuan uh, yeah. ni kita akan bagi secara perjudi saja untuk dua orang, lelaki tu person lah ok alright so siapa yang berminat untuk join uh, boleh scan QR code uh, good pick, tapi lebih mudah you boleh scan saja okey untuk you want nak scan okey offer 129 tu valid hari ni saja 11 hari March okey uh, dan kita akan tapi still lebih still lebih murah lah daripada you ambil uh, satu satu okey untunglah kita ambil right So, uh, I think tu saja daripada ada side saya mewakili MBA Uh, tak tahu kalau Coach Fika ada apa-apa lagi nak final nak cakap ke? Okay untuk saya ada oh. dah cukup dah bercakap dah tu <laughs> dah, dah, dah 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 penat dah penat bercakap dah tu satu jam kan lah, non-stop <laughs> aku Syakmal, kita punya master uh, di TikTok shop ni ada tak sabar tapi, tapi dia punya sesi, dia ada sesi percuma juga Beliau ada sesi percuma tapi seller juga Tapi dah hujung-hujung nanti <laughs> Okey, kalau dah tak dapat Lepas kembali kepada Tuan Akram lah, Tuan Ah baik. Cik Arif. Tuan Arif, terbaik promotion. Okay, one yeah. more. Boleh saya tambah? Okay, let's say uh, macam Tuan Arif cakap yang offer ni cuma offer dekat viewers betul? Betul. Okay, so boleh tak kalau kita nak offer uh, this promotion dekat yang register juga through link? Okay. Ah. Uh. Ah, so sekarang kita ada yang ada yang dah register tapi kita kadang-kadang ada yang dah register tapi terlepas lah this live. Okay, tapi kalau yang dah terlepas tu tapi kita still offer dekat yang dah register. Boleh, ah, boleh. so yang yang register tu adalah orang-orang yang eligible untuk masuk this tournament lah, this pertandingan. Boleh ya? Eh? Okay, so kalau boleh nanti saya akan forwardkan. Uh, ba boleh bagilah that, uh, form untuk registration. Betul. Ah, Tuan Akram, pemilihan apa yang dapat uh, audit tu mesti dia kena sign up reseller juga uh, sebab kita dah tengok dia masih dah link so, ah, lagi cantik macam tu sebab so, program ni uh, it, nak bagi dia menang ni kan alang-alang sale dah naik tu bagi menang reseller <laughs> betul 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 so seperti yang kita cakap tadi lah okey dari segi MBA, MBA ada provide class okey so macam saya cakap dia awal tadi Uh, kita ada TikTok Shop game yang di apa yang dikolaborasi di antara Big Seller dan juga pihak NBA. Okay, so du duration untuk this game adalah selama sebulan. So daripada 11 hari bulan 3 uh, habis je this event sampai start raya. Ah uh, so this satu bulan bulan Ramadan ni kita kau-kau buat sale Okay, kita kasih tekan ads ke whatever, optimization, bootcamp, semua masuk kelas, tekan sale untuk bulan Ramadan ni je. Okay, so big seller akan bagi, big seller dan pihak MBE akan ada hadiah lah. Saya dah diskan dekat tadi, dekat dalam WhatsApp group ke, saya dah buat publish dekat email, so saya dah blast semua. So kepada kita punya big seller user, Malaysian user, semua dah dapat notification. Alright, so hadiah-hadiah -hadiah tu semua dah tahu, daripada pihak MPA, worth RM1,600 lebih. Betul tak, Pak Harif? Pak Harif? Okay. Betul tuan. Uh, special, special. <laughs> special, RM1,600. Kita nak ambil hadiah untuk tiga orang. Okay, so siapa yang register untuk webinar ni, dan kalau ada terlambat, boleh register kat link tu. And, hari ni saya akan tutup, untuk registration. So, esok, boleh kau-kau start lah. Esok kan start puasa. Ha? <laughs> huh? Ah, uh, so malam, malam, malam ni terawih kita boleh fikir macam mana nak buat sale besok. <laughs> okay. Alright. So kalau tak ada apa-apa saya nak tutup uh, webinar hari ni. Okay. Kita nak akhirkan webinar hari ni. Kita dah exit lah sebenarnya dalam 2-3 minit. Okay. So ah uh, untuk daripada pihak MBA tak ada apa-apa dah. Eh? Selamat berpuasa. Ah. <laughs> okay. Ah, uh, selamat berpuasa kepada semua viewers, kepada seller punya user dan juga kepada pihak MBA. So selamat puasa dan menjalani bulan Ramadan. Okey, esok jangan lupa puasa, malam ni jangan lupa terawih Okey. <laughs> Okey, so, alright. So kalau tak ada apa-apa, saya akhiri uh, webinar ni. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, terima kasih semua. Terima kasih.